Energi semua orang. So hari ni kita akan belajar kimia. Pastikan kamu berada di kelas yang betul. Okay, bagi sesiapa yang form 4 ataupun form 5, kamu berada di tempat yang betul juga. Sebab hari ni cikgu akan go through bab 8. Dia bab yang pendek sahaja, sekejap lagi cikgu explain. Bab 8 form 4 KSSM, dia syllabus baru. Beza dia, cikgu suka cakap beza. Sekejap saya cikgu tutup pintu. Okay, beza dia adalah yang bab 8 sekarang ni dengan bab before this adalah bab kamu adalah lebih pendek. Kalau senior-senior kamu before this, dia belajar dalam bab ni dengan lebih banyak. Dia ada lagi 3 ataupun 4 subtopik tambahan. Tetapi kamu hanya belajar 4 subtopik sahaja. Okay, untuk bab 8. So, sesi hari ni, kalau kamu aware, kita ada 2 session. Betul tak? Hari ni untuk kimia, esok last session bersama dengan cikgu lagi untuk kimia. Cikgu punya prediction adalah insyaAllah kita tengok sekejap lagi macam mana. Dalam 2 kelas kita ni, cikgu sempat mungkin dalam 1 jam yang terakhir esok, cikgu sempat untuk masuk topik lain selain daripada bab 8. Dan cikgu plan, tak tahulah kamu nak ke tak topik ni. Tapi cikgu tengok berdasarkan semalam cikgu buat live dekat YouTube, ramai orang komen ke dekat Instagram punya live. Ramai orang komen dia struggle dekat yang related dengan garam. Tapi tak boleh banyak lah, sikit lah. Boleh? Kan? Betul kan? Garam. Ha, betul garam. So cikgu rasa kita habiskan bab ni sebab bab ni dia tak susah sangat. Cumanya dia macam mungkin macam sejarah sikit lah kot eh. Sebab bendanya kita nak kena ingat fakta. Benda ni. And then kita rasa macam nak ingat banyak yang mana satu yang penting. Okay. So cikgu akan tunjuk and then kita akan tengok beberapa soalan untuk kita nak test. And then bila habis kita akan pergi dekat garam. Boleh eh? Okay. So si cikgu nak tanya siapa yang kat sini yang kamu first time berjumpa dengan cikgu? First time berjumpa dengan cikgu dan cikgu tak perkenalkan nama cikgu. Oh ada. Ada eh, first time. First time maksudnya dekat YouTube pun kamu tak pernah tengok, dekat Instagram pun tak pernah tengok, mana-mana pun tak pernah tengok, first time tengok muka. Betul eh? First time eh? Tak pernah. Ha ah, yeah, tak pernah. Yeah. Okay. So bagi siapa yang tak pernah, nama cikgu adalah Cikgu Fana. Okay, after session ni cikgu nak apa yang cikgu nak kamu buat? Mungkin bukan hari ini, mana-mana hari sepanjang kita kat rumah ni, kamu pergi dekat YouTube PTTI, kamu type PTTI kimia. So akan ada banyak video yang cikgu kongsikan dan juga cikgu-cikgu PTTI antaranya adalah Cikgu Bushra, Cikgu Shah dan juga Cikgu Izzati share video tentang kimia. Kamu kena type dia punya key dia adalah PTTI je, akan banyak video keluar kat situ. Sebab apa cikgu cakap macam ni? Sebab aim cikgu, cikgu keep repeating benda ni. Okay, aim cikgu adalah sepanjang kita berada di rumah ni, sama ada cuti sekolah ke, tak cuti sekolah ke, PDPR ke, nak kena ready dengan apa ke, cikgu nak kamu dapat something. Kalau tak banyak, start dengan sikit dulu pun tak apa. Cikgu macam tu. Kalau hari ni kamu dapat buat soalan 10 soalan ataupun 5 soalan objektif pun dah okey. And then semalam cikgu menerima banyak juga DM dekat Instagram after sesi YouTube live. Cikgu kata buat satu je soalan. Satu je soalan, cikgu post soalan yang related dengan calculation. Cikgu kata kalau boleh buat satu dah terbaik dah. Nak buat lebih it's okay. Tapi cikgu dapati ramai orang yang buat lebih daripada satu. Tapi cikgu nak cakapnya siapa yang berjaya buat satu soalan je objektif. Mungkin ambil masa 2-3 minit je. Itu pun dah terbaik. Okay, sebab cikgu punya style macam tu. It's okay untuk kita start sikit daripada kita tak buat langsung. It's okay untuk kita tengok ataupun kita belajar sikit daripada kita tak belajar langsung. Okay, so sebelum cikgu start, kamu aware tak tentang syllabus baru ni, KSSM dan juga bab yang related dengan Form 4? Aware ke tak aware? Form 4, kimia. Cikgu tulis yang ni dulu eh. Form 4, kimia, KSSM. Okay. So, form 4, kimia. Sebelum cikgu start,
cikgu nak pergi overview sekejap dalam 5 minit, 5-10 minit lah untuk Form 4 Kimia KSSM. So kita starting daripada bab 2, cikgu boleh tulis macam ni bab 2, bab 3, bab 4, bab 5, bab 6, bab 7, bab 8. Adakah sesiapa yang belajar dalam bahasa Inggeris kat sini? Cuba komen sekejap kat cikgu. Dia belajar dalam bahasa Inggeris. Fairuz Fatiha, ramai juga ni. Ramai. Okey, bagi sesiapa yang belajar dalam bahasa Inggeris, sekejap lagi, cikgu ada notes yang bahasa Inggeris, cikgu ada notes yang bahasa Melayu. Tapi andai kata kamu perlukan bantuan, kamu perlukan translation, kamu boleh tanya dekat ruangan Q&A, tim PTTI, cikgu-cikgu PTTI dekat belakang tabir, bukan belakang cikgu, belakang tabir dekat rumah masing-masing. Dia bersedia untuk membantu kamu. Dan juga bersama-sama dengan cikgu juga, cikgu rasa kita ada senior-senior kamu ataupun pelajar ProMax PTTI. Okey, yang berada di sini, diorang ni bosan nak menunggu keputusan SPM lagi 5 hari. Lagi 5 hari keputusan SPM keluar 10 Jun nanti. So duduk kat rumah ni, diorang semalam ramai yang duk mesej cikgu, cikgu nak masuk kelas boleh tak, bosan. So cikgu kata masuklah, jawablah pertanyaan-pertanyaan daripada kamu. So andai kata ada soalan nanti, kamu terus pergi dekat bahagian Q&A. Okey, so kelas bab yang ini, bab 5 ni, hari ni kita nak belajar yang ini, pembuatan bahan dalam industri. Cikgu tulis yang ni je. Ataupun manufacturers of substance in industry. Cikgu tulis pendek kan, bahan dalam industri. Industri. Okay. Kita nak belajar hari ni bab 8. Kalau boleh tu nak habiskan cepat supaya kita boleh sentuh sedikit tentang garam. Okay. So yang bab 8 ni, nanti kejap lagi kita akan belajar tentang empat benda sahaja. Okey, kita akan belajar tentang empat benda sahaja dan soalan ini selalunya dia adalah soalan yang selalunya ada ataupun soalan famous dekat paper 1 dan juga dekat paper 2. Paper 2 bahagian yang mana? Kejap tengah isi marker sendiri, yang kena buat sendirilah kat rumah. Okey. So, soalan ni adalah soalan yang famous dekat objektif dan juga dekat paper 2. Paper 2 dia berada di section A yang soalan tu dia adalah markah dia tu pendek-pendek. Satu markah sehingga tiga markah paling banyak. Selalunya dia jarang duduk dekat bahagian essay. Bila cikgu cakap jarang, bukan maksudnya tak mungkin. Maksudnya dia kadang-kadang mungkin duduk dekat bahagian essay, tapi selalunya dia akan duduk dekat bahagian paper 2. Okey, tengok cikgu Dalam paper 2, section A, kan cikgu kata markah dia selalunya yang pendek-pendek. Contoh dia akan tanya nyatakan. So jawapan tu dia akan jadi pendek lah. Satu markah, dua markah ataupun tiga markah maksimum. Tak ada soalan yang macam dia tanya satu benda, dia bagi kat kamu empat markah ataupun lima markah. Tak. Untuk section A. Selalunya bab ni disebabkan ramai cikgu rasa semua cikgu tahu, ramai student yang tak berapa suka sangat nak baca bab ni. Okay, menyebabkan dia suka letak soalan ni, bab ni dekat soalan satu. Soalan nombor satu, paper 2. Sebab apa? Sebab dia punya psikologi dia macam ni. Mana buku ke apa? Psikologi dia macam ni. Kalau kita ada buku ke apa, kertas exam kan? Kita start buka je kertas exam kita. Pertama sekali terus kita nampak benda Allah ni. So bila kita nampak je benda Allah ni, disebabkan kita alamak, aloy. Macam mana ni? So kita terus ada persepsi yang macam susah. So kita akan gelabah lah. Okay, that's why cikgu rasa cikgu nak pergi kat sini supaya kamu tak ada that fear. So benda ni kita akan belajar empat benda, tengok cikgu. Okay, kejap lagi cikgu akan bagi masa untuk tulis tau. Konsep dia, siapa yang baru first time berada dalam PTTI, lupa nak cakap, welcome to PTTI. So apa konsep kita belajar adalah bila cikgu explain, cikgu suka untuk kamu dengar dulu dan juga respon, chat. Tapi bila nak menulis nanti, cikgu akan bagi masa kamu untuk menulis dan kita akan playkan lagu. Okay, kita akan playkan lagu. Alright. Kita pergi kat sini kelas. Sini Nampak Bagi besar sikit muka cikgu. Seronok sikit ni. Okay. Bahan dalam industri kita akan go through ada empat benda. Yang pertama adalah tentang alloy.
Okay, ataupun dalam bahasa Inggeris dia alloy lah kan. Sebutan alloy juga, ejaan dia lain sikit. Kita akan belajar tentang alloy. Yang kedua, kita akan belajar tentang empat jenis kaca. Alamak, empat je. Patutnya cikgu nak tulis kaca je. Tak apalah. Seramik ni selalunya macam kita tengok apa benda-benda barang pasu berliang sebagai contoh. Ataupun barang-barang perhiasan yang macam dia daripada tanah liat. Kita bentukkan dia bagi cantik-cantik-cantik. Lepas tu kita panaskan dekat suhu yang tinggi. Menyebabkan tanah liat kita tu jadi keras. Ha, itu adalah seramik. Nanti kita go through. Dan yang keempat adalah bahan komposit. Komposit. Ha, komposit. So basically topik ni ada empat perkara ni je. Dan soalan yang dekat paper 2, bila cikgu kata dia suka duduk dekat soalan nombor 1 ataupun the whole topik ni dia suka duduk dekat paper 2 SPM. Berdasarkan apa cikgu? Kita orang baru first batch. Macam mana cikgu tahu? Okay. Ini adalah based on yang previously punya syllabus lah. Bukan KSSM punya syllabus. Tapi senior-senior kamu before this, KBSM, semua benda ni diorang belajar. Jadi kita tahu pattern. Kalau soalan yang related dengan alloy, kaca, seramik, bahan komposit, pattern soalan yang macam mana yang akan masuk. Okay. So untuk yang AC, soalan suka masuk dekat alloy ni. Kat alloy. Maksudnya benda yang panjang sikit nak kita nak kena explain. Kenapa benda ni macam ni? Oh, benda ni macam ni, macam ni, macam ni. Ada 3 point, ada 5 point. Benda tu duduk kat sini. AC. Okay. Part yang kaca, seramik dan juga bahan komposit, benda yang selalunya ditanya adalah benda yang apa nak cakap dia macam pendek-pendek. Pendek-pendek apa section A ataupun cikgu nak cakap yang lebih macam ni Contoh dia kata kaca ada 4 jenis. Antaranya adalah kaca borosilikat. So soalan akan tanya, berikan contoh ataupun namakan satu contoh kaca borosilikat. Ataupun nyatakan satu kegunaan kaca borosilikat. So kita bagi tahu je lah dia punya kegunaan. So dia punya soalan structure tu dia adalah soalan structure yang lebih pendek. Faham tak maksud cikgu? Komen sekejap. Faham tak? Tapi kalau alloy ni dia suka tanya macam ni. Contohnya dia bagi dua, satu alloy, satu lagi logam something. And then dia tanya, kenapa alloy kita ni, okay, kenapa alloy kita ni kalau kita baling kat dinding sebagai contoh, alloy ni dia tak berlekuk pun. Dia masih lagi berada dalam keadaan yang sama. Tapi kalau logam ni, contoh dia emas lah, gold. Pure gold. Kita ketuk dia, tiba-tiba dia berlekuk. Kenapa? Dia suruh explain dan dia bagi 4 markah kat kita. Ataupun 5 markah kat kita. Ha, so penerangan kita tu lebih panjang. Selalunya dia dekat alloy. So yang ketiga-tiga ni, dia soalan yang lebih pendek Apa nak cakap soalan structure lah Soalan struktur. Faham tak maksud cikgu? Sekejap, baca komen kejap. Faham tak maksud cikgu? Faham Faham Sebab apa cikgu nak cakap macam ni? Supaya kita tahu kejap lagi kita belajar. Oh, kat mana yang penting? Ni kat sini. Ayat-ayat kat sini kita kena bagi perhatian. Okay. So, after kita dah selesai yang ini sekejap lagi. So, kalau kita tengok bab 7 kamu belajar tentang kadar tindak balas ataupun ROR, rate of reaction. Yang ini soalan suka masuk dekat mana? Soalan suka masuk dekat bahagian AC, perkara ataupun benda yang related dengan teori pelanggaran ataupun collision theory. Cikgu tulis kat sini teori pelanggaran. Dia ada 5 magic ayat yang kita kena buat untuk setiap faktor. Okay, tapi dia tak susah pun. Dan juga calculation dan juga graph lah untuk kadar tindak balas ni. Okay, bab 6, kamu belajar tentang apa? Acid base. Acid base ni cikgu boleh pecahkan kepada 7 subtopik.
kamu belajar tentang definisi, kamu belajar tentang peranan air dalam bagi asid dan juga alkali, and then kamu belajar tentang skala pH, kamu belajar tentang kepekatan, kamu belajar tentang penyediaan larutan piawai, kamu belajar tentang pencairan, kamu belajar tentang satu lagi last kali adalah penitrolan ataupun pentitratan, dia punya kaedah dia. Ni. Dan dah banyak kan cikgu sebut pun kamu sampai memang saja tak nak bagi kamu ingat pun tak payah ingat lagi. Tak payah buat complicated, biar. Okay. Ni pun dah banyak and then dia ada garam. Ha, dia ada garam. Jadi cikgu nak cakapnya yang ini memang panjang. Okay, memang panjang. Dan cikgu faham kenapa semua orang rasa macam susah. Banyak benda nak kena ingat kan. Okay, tak apa, nanti kita go through. Bab 5, kamu belajar tentang apa? Kamu belajar tentang ikatan kimia. Dan nampak dia macam nak bagi adil lah antara kamu dan juga senior kamu. Kamu belajar sikit kat sini. Senior kamu kat sini dia ada proses heber, proses sentuh, dia ada polimer. Ha, banyak kat sini. Kamu dah tinggal 4 je. Tapi senior kamu dekat ikatan kimia ni dia belajar 2 je. Dia belajar apa? Dia belajar ikatan ion. Dia belajar ikatan covalent. Sampai dekat kamu, tambah kita belajar ikatan detektif. Kita belajar lagi ikatan hidrogen. Kan? Betul tak? Satu lagi, kita belajar lagi satu ikatan logam. Okay? Yang atas ni, cikgu tak nak tulis. Cikgu suka panggil yang ini adalah bahagian-bahagian yang basic. Okay. Jadi apa yang cikgu buat adalah cikgu nak cakap macam ni tau. Cikgu aware ramai orang yang risau, dia kata form 4 dia ni banyak tertinggal. So nak buat macam mana ni cikgu? Ada ni dah bulan 6 kan. So macam dah tak apa ada harapan. So point cikgu, cikgu nak cakap kamu tak payah pening. Tak payah pening banyak sangat tertinggal ke apa. Kamu follow je apa yang cikgu susunkan untuk kamu, especially yang nak SPM this year eh. Okay, kalau kamu berjumpa dengan cikgu ketika sebelum raya hari tu, kita dah belajar yang ini. Semua. Sekali dengan extra class cikgu buat yang ni. Kalau siapa yang dalam OTC, of course lah kamu ada peluang yang lebih banyak lah untuk kamu buat revision. Tapi the rest yang lain adalah still kamu boleh belajar yang ini. And then, dalam STS hari tu, cikgu ajar yang ini. KTB. Selesai semua dalam satu topik. Okay. Dan tengok soalan sikit. Nanti nak buat lagi kelas untuk yang ni. And then last week cikgu ajar untuk seminar mudahnya SPM ataupun SMS. Cikgu ajar yang ini. Hari Selasa nanti cikgu nak habiskan yang ini. Hari ni cikgu pergi ke sini. So maksudnya kalau siapa jumpa cikgu sebelum raya hari tu, by right kalau kamu follow apa yang cikgu cakap, by right kamu dah habis yang ini dah. Ha. Yang ini bila kita nak belajar cikgu? Sebenarnya bila kita belajar yang ini plus dengan kita campur-campur yang form 5. Okay. Sikit-sikit cikgu akan selit sini, sini, sini. End up sebenarnya 2, 3, 4 ni semua kita dah belajar. Okay. So point cikgu adalah sebelum raya hari tu, kamu bayangkan sebelum raya sehingga sekarang kita ada tempoh dalam sebulan lebih. Kalau betul-betul kita committed, maksudnya benda ni possible tak untuk habiskan? Poin cikgu adalah nak tengok possible tak? Benda tu possible. Jadi siapa yang baru jumpa cikgu hari ni, baru first time, mungkin kamu rasa kamu banyak tertinggal, cikgu nak cakap dekat kamu, possible untuk kamu kejar balik everything tu. Tak perlu fikir lagi berapa bulan nak SPM, tak perlu fikir kamu tertinggal ke tak tertinggal, kamu just duduk dalam session ni, follow je cikgu. Dan bila kamu follow, anggap je kamu dah dapat A. Ha, tapi kita kena berusaha lah. Okay, boleh eh? So, cikgu akan start session kita ni dengan ni eh. Alloy eh. Dengan alloy. So, cikgu nak padam whiteboard ni. So, kamu boleh salin subtopik kat cikgu dulu. Tulis bab 8, bahan dalam pembuatan bahan dalam industri. Dia ada 4 subtopik yang utama. Kamu tulis 1, 2, 3, 4 and then follow cikgu. Okay, boleh eh? Kita play lagu dulu sekejap. Cikgu kepada whiteboard. Fly me to the moon and let me
Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, darling, kiss me. Fill my heart with song. Cikgu explain dulu sikit. Tak boleh nak tulis. Sebab kalau tulis kejap lagi kamu tak tahu kat mana dia punya ni. Boleh cikgu explain sikit? Ready, ready, ready? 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 Ready eh? Cikgu tulis dalam bahasa Melayu. Sekejap lagi cikgu bagi juga yang dalam bahasa Inggeris eh. Okay. So kita start dengan ada empat je tau subtopik kita. Simple sahaja. Simple sahaja eh. Yang pertama kita start dengan alloy. Alloy ni cikgu bagi contoh eh. Cikgu nak bagi contoh. Okey, kita tengok dia punya maksud. Alloy ni dia kata campuran dua ataupun lebih unsur yang mana dia punya major komponen dia adalah logam. Cikgu bagi contoh, kalau cikgu ada besi, ferrum. Besi ni adalah ferrum. Ini adalah besi. Okey. So, sekarang ni apa yang cikgu akan buat adalah cikgu akan ambil besi ni. Ini kes yang pertama, ini besi. Kes yang kedua adalah cikgu akan ambil besi ni, Fe, ferrum ataupun iron dalam bahasa Inggeris. Okay, cikgu akan ambil besi, cikgu campurkan dia dengan karbon. Ha, so cikgu dah campur dua benda kat sini. So bila cikgu campur dua benda, yang ini unsur, yang ini unsur. Bila cikgu campur dua benda, dua-dua benda ni dia ada nama lain. Nama lain dia, dia adalah sejenis alloy. Kalau cikgu tak campur apa-apa, cikgu ada besi sahaja, ferrum, yang ini kita panggil dia adalah sejenis logam, tulen ataupun pure metal. Okay.
Cikgu bagi contoh, ni alloy. Alloy maksudnya campuran dua ataupun lebih. Nak campur dua boleh, tiga boleh, empat boleh, tak kisah. Janji dua dan lebih. Kalau satu tak nama alloy. Okay. Dan dia kata kat sini, major komponen dia adalah logam. Soalan cikgu, karbon dia duduk dekat grup 14. Dia adalah logam ke bukan logam? Cuba komen dekat cikgu. Kalau kita ada karbon, dia adalah logam ke bukan logam? Ke tak tahu pun boleh komen. It's okay. Ha, bukan logam, pandai. So kalau tengok dalam jadual berkala unsur, untuk kita punya peringkat ni, dia tak tanya banyak sangat sampai kan. Dalam jadual berkala unsur tu, dia ada sampai bawah kan. Selalunya dia akan tanya tiga yang teratas ataupun empat yang teratas sahaja. Jadi tips cikgu nak bagi, bila kamu tengok sesuatu benda tu berada dekat grup 1 sehingga grup 13 ni, 13 orang tak nampak. So dia adalah logam. Tapi bila dia starting, bila dia starting dekat grup 14 sehingga grup 18, so yang ini adalah bukan logam. Ini cikgu cakap tentang dua ataupun tiga unsur yang teratas tau. Sebab dalam jadual berkala unsur ada certain-certain group tu, dia ada logam, dia ada semi metal. Semi metal tu apa dalam bahasa Melayu? Logam separa. Semi metal cakap bahasa Inggeris ialah semi metal ataupun dia ada non metal, dia ada bercampur. Tapi nak mudah, nampak je grup 14 ke atas, grup 14, grup 15, grup 16, grup 17, so dia adalah bukan logam. Jadi poin cikgu kat sini adalah, tengok sini. Yang ini kamu jawab tadi dia adalah bukan logam kan? Ha. So nak jadi benda tu adalah alloy, yang ni logam eh. Major component maksudnya ferrum ni kena banyak. So ferrum ni kalau kita contoh, kita letak ferrum 90%. Yang ini 10% je, ada sikit je. Ada 10 biji yang ni, 90 biji yang ni. Baru jadi alloy. Tapi kalau cikgu terbalik, yang ni 10. Yang ni jadi 90. Ah, tak boleh. Yang ni tak boleh jadi alloy. Itulah point dia. Boleh faham? Boleh eh? So alloy dia adalah campuran dua ataupun lebih unsur yang mana dia punya major komponen dia adalah sejenis logam. Alright. So yang kedua, kita nak pergi benda yang kita nak belajar macam ni. Kenapa kita macam gigih nak daripada sini nak kena campur-campur? Kenapa? Kenapa kita tak nak biar dia duduk sorang-sorang? Ha. So kita pergi pada tujuan alloy. So, cikgu nak simplekan tujuan alloy. Eh. Ada tiga tujuan. First, nak bagi dia cantik. Second, nak bagi dia jadi kuat. Third, nak bagi dia tahan karat. Secara generalnya. Contoh, besi. Kamu dah belajar dalam keseimbangan redox. Betul tak? Bab 1, form 5. Bila kita ada besi, besi ni dia suka apa? Dia suka karat. Dia suka karat. Dia bila terdedah je dengan air dan juga oksigen, tunggu lama-lama-lama dia dah jadi perang-perang. Dah karat dah. Jadi untuk kita nak reducekan benda tu, tak nak benda tu berlaku, so kita campurlah dia dengan something untuk dia jadi alloy. Okay. Ataupun contoh dia, tahu tak barang-barang perhiasan dekat rumah ataupun kalau kita pergi ke kenduri, oh dah nampak benda kat sini. Ataupun ni, pak, bukanlah nak kata cantik tapi kalau nak dibandingkan dengan besi apa keluli yang macam tak cantik tu, yang ni kira cantik lah, berkilat-kilat. Kalau cikgu nak tengok muka cikgu pun, cikgu nampak dia macam reflection, dia macam cantik lah benda ni. Okay, so bila kita buat alloy ni, sebenarnya kita nak bagi besi kita ni, bukanlah besi, logam kita ni, dia jadi lebih cantik. So, cikgu conclude kan, ada tiga reason. Kejap lagi kita detailkan. Ingat tau, tiga reason. Yang pertama, tak nak bagi karat. Yang kedua, nak bagi cantik. Yang ketiga, nak bagi dia jadi kuat. So, kita pecahkan kat sini. Ambil yang simple je dulu. Nak bagi jadi apa tadi? Nak bagi jadi kuat, cantik dengan tahan karat ataupun tak karat. Okey. Tak karat eh. Okey. Yang ketiga, sekejap lagi cikgu akan pergi kat sini. Contoh alloy. Ada enam alloy yang yang famous. Ada enam alloy yang famous dan soalan suka tanya. Okey, cikgu bagi contoh kat sini. Kejap lagi baru cikgu tulis notes. Kamu tak payah tulis lagi. Kamera, kita datang ke sini sekejap. Okey. Ada enam contoh alloy. Yang pertama, kejap lagi cikgu tulis notes tau. Kamu tengok cikgu dulu. Okey, yang pertama kelas, kalau
kita ada brass dengan bronze. Brass dengan bronze. Ambil dalam bahasa Inggeris sebab formula dia dalam bahasa Inggeris. Nanti kita translate kan eh. Bronze, gangsa kan. Brass ni adalah loyang. So cara cikgu ingat adalah macam ni. Kalau kita tengok brass, bronze. B, B. Macam lebih kurang sama. Beza dia macam rust, bronze. Rust dengan bronze. Betul eh? Okay. Disebabkan dua-dua ni lebih kurang sama, dia start dengan huruf B. Cikgu suka ingat pattern. Selepas B, huruf C. A, B, C, D, E, F, G. Ha, lepas B, C. So, sini adalah C. Sini adalah C. C itu apa? C itu adalah CU. Okay. Plus dengan, ambil yang second last. Ini adalah S. Sini adalah Z. Dan cikgu akan crosskan benda ni. Silangkan dia. Sini cikgu akan pergi sebelah sana. Cikgu letak sini adalah ZN. Sini cikgu pergi sebelah sini. Cikgu letak dia adalah SN. And then cikgu dapat jawapan bahawa brass adalah campuran benda alah ini. Sementara bronze adalah campuran benda alah ini. Kalau soalan tanya, brass ni dia sejenis alloy. Ini cikgu tengah bagi apa ni? Cikgu tengah bagi contoh alloy. Alloy tu apa tadi? Alloy tu dia adalah combination dua ataupun lebih unsur. Unsur, unsur. Dua lah. Unsur, unsur. Dua lah. Tapi apa campur apa? Kalau cikgu, cikgu buat yang ini. Bagi sesiapa yang ada dah formula sendiri dan dia memang ingat, guna formula sendiri. Okay, bagi sesiapa yang ada formula sendiri dan memang ingat. Tengok je, saya dah ada formula sendiri cikgu. Okay, guna formula sendiri. Just ingatkan formula kamu sahaja. Ingatkan lagi, ingatkan lagi, ingatkan lagi. Jangan setiap hari bertukar formula. Hari ni formula lain, esok formula lain pula. Lusa pergi belajar dengan kawan dia, kawan dia bagi formula lain pula. Ha, bertukar-tukar formula kita, kita pun dah tak ingat nanti. So, bagi sesiapa yang tak ada formula, kamu follow lah formula cikgu. Brass, bronze. So, brass ni adalah campuran antara Cu dan Zn. Bronze ni adalah campuran Cu dengan Sm. Dalam soalan objektif, cikgu selalu pandang macam ni. Kalau brass, cikgu akan ingat bronze, Z. Dia mesti campur dengan Z. Nanti kita test. Okay, selepas huruf B, huruf C. Huruf C ni, ini adalah major. Penting untuk kita tahu. Okay, cikgu bagi tahu macam ni tau. Perasan tak bila kita tengok dalam buku, dia ada letak percentage. Cu berapa persen, Zn berapa persen. Betul tak? Betul tak? Cuba komen dengan cikgu. Betul tak? Yes, betul eh. Apa macam kelabu lah cikgu punya video lah. Kau memang okay. Okay lah, kamu nampak kelabu lah. Betul tu apa? Oh, okay je. Ke cikgu punya phone ni yang tak apa? Yang macam gelap. Jelas eh? Cerah sikit je. Jelas ke muka cikgu yang gelap dah? Okay, tak apa, tak apa, tak apa. Salah pakai bedak kot. Jadi muka gelap. Kelabu sikit. Macam lag sikit cikgu. Kelabu sikit. Kelabu sikit. Okay. Kelabu sikit eh. Alright, tak apa. So jelas eh? Jelas eh? Handphone cikgu kot. Okay, macam-macam kita salahkan keadaan. Nampak tak? Nampak tak? Ha, padahal diri kita. Sesalahkan keadaan. Kita semua tak salah. Okay. So kita tengok eh. Bila soalan bagi percentage, cikgu nak bagi tahu. Part yang pertama, tak ingat percentage dulu pun tak apa. Jangan duk hafal, oh yang ni berapa persen? 95.3%. 3% benda ni, 2% benda ni. Tak perlu. As for now, tak perlu lagi. Tapi apa yang kita perlu tahu adalah contoh ni campur ni. Kita kena tahu apa yang major. Major tu maksudnya yang banyaknya apa? Ya, faham maksud cikgu? Soalan suka tanya, contoh dalam brass, namakan major component bagi loyang. Jadi major component tu maksud dia yang banyak, jadi jawapan dia lah kuprum. Selalu soalan tanya major, jarang soalan tanya ini minor. Minor soalan jarang tanya. Okay, faham eh? Yang ni kejap lagi kita main teka-teka. Cikgu tanya, kamu try jawab. Jangan tak payah tulis lagi, cikgu tulis kat sini dulu. Fahamkan je dulu. Okay, kelas yang kedua. Yang kedua adalah cikgu letak kat sini steel dengan
Stainless steel. Okay, dalam bahasa Melayu, steel ni adalah keluli. Stainless steel ni dia adalah keluli nirkarat. Pelik sikit nama dia. Okay, keluli nirkarat. Okay, steel dan stainless steel dia punya ayat dia, dia punya perkataan dia kat sini, dua-dua ada steel. Steel tu ada keluli, dia ada besi. Dua-dua ada besi. Ferrum. Ferrum. Plus dengan steel, keluli, dia adalah ferrum campur dengan karbon. Ferrum campur dengan karbon. Sama dua-dua. Nampak tak? Steel, steel. Steel tu apa? Steel tu benda Allah ni, steel tu benda Allah ini. Tetapi dalam kes ni dia ada perkataan stainless. Stainless ni maksud dia, kalau kita nak faham stainless steel ni, kamu pakai jam tak? Ada tak jam tangan kat rumah? Ataupun contoh jam, jam yang macam besi. So kalau kamu tengok jam nampak kan jam kan? Kalau kamu tengok dekat bahagian belakang jam ni kan, bahagian belakang jam ni dia akan tulis tau. Dia tulis all stainless steel. Okay, all stainless steel. Selain daripada jam, banyak lagi benda yang macam ni. Cikgu bagi contoh jam lah dulu eh. Stainless steel. So kalau kita tengok, kita nak pakai jam, of course lah kita nak pakai jam yang macam cantik sikit kan. Tak adalah nak pakai jam yang macam kelabu-kelabu. Kita suka benda yang tambah perempuan lah. Kita suka benda yang macam shining. Cantik. Jadi yang membezakan steel dengan stainless steel adalah, dekat stainless steel ni dia ada tambah. Tambah dengan apa? Tambah dengan kromium. Kromium ni adalah benda yang duduk dekat dekat unsur peralihan dalam jadual berkala tu. Ha, cikgu ni suka relate. Cikgu suka ajar, cikgu relate. Nanti dia orang bila belajar tu, dia orang pun tak sedar, dah habis kan cikgu semua topik. Ha. Sedar tak sedar, semua topik kita dah ter-revise dah. Ha, ini cikgu tengah cakap pasal bab 4 tau. Bab 4 jadual berkala unsur. Okay. Kromium ni, kan dalam jadual berkala unsur dia ada macam ni kan. Macam ni, betul dia ada had yang rendah sikit ni. So yang rendah sikit ni, kita namakan dia sebagai transition element ataupun unsur peralihan. Cuba komen kat cikgu jap. Nak menandakan kamu dengar peralihan. Lohana pula dah. Peralihan. Unsur peralihan. Siapa yang dalam bahasa Inggeris kamu tulis transition element. Transition element. Transition element ataupun unsur peralihan. Yes, thank you bagi yang komen. Okay, kalau kita nak ingat balik, bila kita belajar transition element ataupun unsur peralihan dalam jadual berkala unsur, soalan famous suka tanya tiga ciri keistimewaan bagi benda yang duduk kat sini. Apakah tiga ciri yang istimewa? Okay. Yang pertama, diorang ni special sebab apa? Sebab dia boleh bertindak sebagai mangkin ataupun catalyst. Yang kedua, sebab apa kat sini special? Sebab dia mempunyai lebih daripada satu nombor pengoksidaan. Maksudnya dia ada banyak cas. Contoh, Fe2+, Fe3+. Ha, ada macam-macam jenis cas. Tapi orang yang duduk kat sini dan duduk kat sini, dia ada satu cas sahaja. Sebagai contoh, kalau cikgu ada K, K sentiasa K+. Tak ada K2+, K3+, tak ada. Faham tak maksud cikgu? Tapi siapa yang duduk kat sini, dia mungkin akan ada special ciri dia adalah dia ada lebih daripada satu nombor pengoksidaan. Nombor pengoksidaan tu adalah cas. Cikgu tulis adalah, mempunyai tu panjang. Ada lebih daripada satu nombor pengoksidaan. Pengoksidaan. Dan yang ketiga, ciri dia adalah orang yang duduk kat sini, dia membentuk sebatian berwarna. Cikgu tulis berwarna je lah, membentuk sebatian berwarna. Selalunya yang duduk kat sini dia ada warna biru, dia ada warna hijau. Point dia cikgu nak cakap, yang duduk kat sini selalunya dia macam cantik. That's why lah kita letak, bila kita letak kromium, kromium ni adalah something, benda yang duduk kat bahagian ni. Okay, so bila kita tambahkan dengan steel, ini steel eh. Jadi kita punya alloy kita tu, dia jadi lebih cantik. Boleh? Boleh? 1, 2, 3, 4.
Cikgu bagi masa sekejap. Tulis dulu sikit yang ni. Sebelum kita betul-betul nak, nak ni, kejap lagi. Banyak sangat cikgu cakap, dia tak ada cakap banyak-banyak. Jadi mata layu. Ha, sila. Ini. You were always gonna be my love. It's okay. Tare ka to mata ko ni buji demo. I remember to love you taught me how. You were always gonna be the one. In my heart, mata kana shi love song. Atarashi sini eh. Kita di sini eh. CR tu adalah bukan Cikgu Rashidan eh. Jadi oh CR eh Cikgu Rashidan. Dia adalah chromium. Chromium. Okay, so keluli. Sekejap lagi cikgu share screen. Cikgu ada notes dalam bahasa Inggeris. Okay, jangan risau. Stainless steel dia adalah keluli nirkarat. Kelulu dah. Aduh. Ya Allah, ya Rabbi, itulah. Sekejap eh. Nirkarat. Okey. Duralumin ni dia adalah sejenis alloy, maksudnya campuran dua ataupun beberapa jenis unsur. Okey. Duralumin ni dia punya fungsi dia adalah untuk nak buat badan kapal terbang. So, duralumin ni dia diperbuat daripada kalau kita tengok kapal terbang kan, kadang-kadang ada 400 orang penumpang. Macam mana dia boleh naik ke atas dalam keadaan ada 400 orang penumpang. Jadi kita kena buat kapal terbang tu dengan material yang ringan. Ringan tapi kuat. So, apa yang kita akan letak adalah keyword dia kat sini dah ada dekat duralumin tu. Ingat eh, duralumin dia adalah kapal terbang. Aeroplane lah. Dia pendek sikit aja. Okay, dia adalah kapal terbang dan dia diperbuat daripada dia punya keyword dia dah ada kat sini. Aluminium. Cikgu saja tak tulis dulu. Aluminium. AL. Okay. Plus dengan kuprum. Plus dengan min ni adalah membawa maksud magnesium dan juga manganis. MN. Magnesium ni nak bagi dia jadi kuat.
Manganis ni nak bagi dia jadi cantik. Manganis ni pun dia duduk something somewhere area dekat unsur peralihan ni. Kejap lagi cikgu share screen, kita akan nampak in detail. Cikgu nak bagi secara overview sahaja dulu. Duralumin nak buat badan kapal terbang. Okay, kita pergi dekat pewter kelas. Pewter ni adalah kita nak buat contoh barang-barang perhiasan. Contoh dia kalau kita nak pergi majlis perkahwinan, kan ada hantaran, dulang-dulang hantaran tu. Cantiklah sikit, bukan dulang yang kayu dulang yang macam dengan yang cantiklah pewter. So kita akan ambil campuran antara SN ataupun kita panggil dia sebagai tin, dalam bahasa Inggeris tin kan. Tin, kita campurkan dia dengan antimoni dan juga satu lagi adalah copper. Betul tak copper? Sekejap cikgu check dulu. Ya, betul. Copper. Okay. So pewter, dia adalah campuran daripada SN, tin. Yang ni yang banyak. Ini adalah major. Yang cikgu letak ni penting untuk kita tahu yang mana satu major. Ini adalah major. Tin adalah major. Kita campur dengan antimoni. Antimoni pun sama. Cikgu nak letak Cu dulu lah. Cikgu letak Cu dulu. Cikgu letak antimoni ni dekat hujung. Antimoni ni adalah something, benda yang duduk kat sini juga. Nak bagi cantik. Okay. So dia adalah campuran tiga ni. So kalau kamu tengok, cikgu bagi contoh ada berapa kat sini alloy. Yang contoh yang cikgu bagi. Tengok cikgu jap. Ada 6 contoh alloy. Contoh alloy yang kita kena tahu dia punya komponen dia apa. Yang paling banyak dia apa. Tadi yang pertama tadi kita pergi kepada brass dengan bronze. Dah 2. Lepas tu steel, kawan dia dengan stainless steel. Dah 4 dah. Lepas tu kita pergi kepada kapal terbang tadi. Duralumin daripada aluminium plus dengan bla bla bla. Dah 5. Dan yang keenam adalah pewter. Okay, so follow cikgu kat sini. So cikgu pergi. Ni contoh ada 6. Ada 6 eh. Macam cikgu cakap tadi, daripada besi yang biasa ni, kita nak bagi dia jadi alloy. Kenapa kita nak bagi dia jadi alloy kelas? Cuba komen dekat cikgu, ada 3 sebab. 3 sebab utama kita gigih nak campur-campur dia. Yang pertama, tak nak bagi karat. Yang kedua, nak bagi cantik. Yang ketiga, nak bagi dia jadi kuat. Soalan yang famous adalah soalan suka tanya, kenapa alloy ni lebih kuat? Lebih kuat daripada logam tulen. Logam tulen. Okay, daripada logam tulen. Okay, boleh tak cikgu nak share screen sekejap? Cikgu boleh terus share screen Boleh supaya cikgu tunjuk dulu. Selagi kamu tak nampak notes yang cikgu ada ni, kamu akan risau. Cikgu bahasa Inggeris, cikgu mana? Cikgu saya terlepas mana? Ha, kan? Cikgu tunjuk dulu. Ha, nak tengok contoh kan? Okay, jom kita cikgu share screen sekejap. Betul tak? Lagi cikgu tak tunjuk, cikgu kata cikgu ada je, kamu jadi tak tenang. Okay, tak tenang. Minum air dulu. Kat rumah boleh minum air. Cikgu dapat rasa tau, walaupun sebenarnya kita ni berjumpa secara virtual, energi kita sampai kalau... Okay, energi kita sampai kalau kita bagi perhatian. Ha, energi tu sampai. Tapi kena bagi perhatian. Kalau kita duduk tak bagi perhatian, dia tak sampai. Ha, cikgu dapat rasa. Selalunya... tak baca komen cikgu tak baca komen tadi. Ha, ni baru baca komen. Baca komen tengok, betul. Covalent bond kita kuat. Cikgu nak screenshot tadi, ada nak screenshot. Nak screenshot? Kejap lagi lah kita screenshot. Sekejap cikgu share screen dulu. Okay. Daripada kamu tak tenang, better kita share dulu screen cikgu ni. Ha, kejap eh. Ha, nampak tak? Siapa yang bahasa Inggeris tu? Screenshot ya ni. Screenshot. Nanti cikgu hantar. Ini yang daripada before this, last year pun cikgu suka guna notes ni. Dia daripada GeoCity kot. Nanti cikgu share. Ini adalah notes dekat internet sahaja, tapi cikgu suka yang ni. Okay, yang ini besar kan? Okay. Okay, bab 9 maksudnya yang last year. KBSM. KBSM. Ni tak belajar. Tak payah tengok. Ni tak belajar. Tak payah tengok. Ha, yang ni belajar. Yang ni belajar. Okay, kita tengok eh. Okay, baca. So, dia kata alloy apa? Alloy adalah a mixture of two or more element
with a certain fixed composition in which the major component is a metal, logam. The aim of making alloy, tujuan dia nak buat apa? Kuat, tahan karat, cantik. Macam tu je. Kalau tak ada orang cakap, jenuh nak fikir ni, apa ni? Maksud dia kan? Okay. Yang ini, the presence of atom of other metals that are different size dan juga ini, ini adalah reason kepada, nanti cikgu explain. Ini adalah reason kenapa alloy itu kuat. Soalan suka tanya. Soalan suka tanya, kenapa alloy kuat? Dan soalan suka tanya dan suruh explain. 3 markah, 4 markah, 5 markah ha, dekat sini. Sekejap lagi cikgu explain. Kita pergi yang dekat bawah ni. Yang tadi contoh-contoh tadi. Yang kita buat bronze, kawan dia dengan brass. Okay, dia banyak dia copper. Paling banyak major component dia adalah copper. Okay, kita tengok kegunaan. Kegunaan ni selalunya dia suka masuk dekat mana? Masuk dekat section A eh. Section A. Nyatakan kegunaan benda alah ni. Okay, kita pergi kepada bronze eh. Bronze tu adalah gangsa. Kalau dulu biasa hari sukan, sekarang ni dah tak ada hari sukan kat sekolah. So kalau dulu ada hari sukan kan ada dapat gold, silver dengan bronze kan. Ha, cikgu dulu selalu dapat bronze. Kalau lompat tinggi, dapat bronze. Sebab dekat sekolah cikgu tu, cikgu sekolah perempuan semua. So perempuan ramai, so perempuan yang tinggi pun ramai. So ada lagi ramai perempuan yang lebih tinggi daripada cikgu. Selalu dia dapat nombor 1, cikgu selalu dapat nombor 3. Okay, so bronze, tengok ni dia kata nak buat apa bronze ni? Dia nak kena, kita nak buat, contoh dia macam tugu. Tugu negara, tahu tak tugu? Selalunya soalan suka masuk, dia letak gambar macam askar eh. Pendekar, bukan pendekar, askar. Ha, dia letak gambar askar macam tugu tu. So dia tanya diperbuat daripada apa? So dia dibuat pada bronze ataupun gangsa. And then medal ni kamu tahulah eh. Medal ataupun pedang eh. Okay, kita pergi kepada brass. Brass ni adalah loyang. Okay, loyang eh. Bukan kuih loyang eh. Loyang eh. Okay, duduk kat rumah ni bahaya. Loyang, kuih loyang. Kuih loyang tu macam mana? Tak ingat dah lah kuih loyang. Lama tak makan. Okay, so kegunaan loyang. Soalan juga masuk ni. Nah ni, musical instrument. Kalau dia letak gambar yang macam orang, apa, biola eh. Biola ke apa benda tu, ha, musical eh, instrument, dia adalah daripada loyang ataupun peralatan-peralatan dapur. Dia perbuat daripada loyang. Contoh dia kita nak masak eh, kita nak buat kuih, buat kuih, buat kuih letak dalam loyang, baru masuklah oven. Ha, benda itulah loyang. Lepas tu dia kata barang dapur. Okay, and then kita pergi, cikgu buat dia by gang tau. Tengok cikgu ni, tengok cikgu ni. Steel kawan dengan stainless steel. Meja dia apa? Meja dia adalah iron. Iron tu apa? Iron tu adalah besi ataupun ferrum. Ferrum. Okay. Kita tengok kegunaan dia. Kalau keluli, steel tu keluli eh. Dia adalah untuk construction. Untuk building. Ataupun jambatan. Ataupun kita nak buat ni. Badan kereta. Kereta, kereta. Kereta, body of car. Ataupun apa nama? Railway track. Landasan kereta api. Okay, landasan kereta api. Itu adalah keluli, keluli kuat. Stainless steel, bayangkan jam je lah, jam besi tu eh. Jam besi. So dia nak kata kuat sangat, dia taklah sekuat steel tu. Sebab kita letak jam, kita nak juga dia kuat. Tapi kita more nak dia apa? More nak dia cantik. So sebagai contoh dia kata stainless steel. Selain daripada jam, ni sudu, sudu kat rumah tu. Sudu garfu. Kalau orang utara panggil camca. Lama tak sebut camca eh. Cikgu orang Kedah. Camca eh. Ha, camca semua tu. Itu adalah daripada stainless steel. Tengok, pergi tengok sudu-sudu kat dekat apa, dekat office pula. Dekat rumah kamu. Dia tulis kecil je stainless steel. Okay, kita pergi kepada. Boleh eh? Baca macam ni je kan? Okay kan? Kamu tulis sikit yang mana yang cikgu highlight tu. Kamu tulis dia punya key dia. Duralumin. Duralumin yang banyak dia adalah aluminium untuk buat body of aeroplane dan juga bullet train. Tadi adalah landasan tau, landasan kereta api tadi. Sekarang ni adalah bullet train eh. Bullet train ni sebab apa dia letak dekat sini? Sebab bullet train kan dia punya speed dia ataupun kelajuan dia tu sangat tinggi. Jadi dia perlukan satu material yang sangat kuat.
Okay, that's why lah kita guna duralumin. Dan yang seterusnya last kali adalah pewter. Daripada banyaknya daripada tin. Tin ni adalah stannum, SN ataupun kita panggil dia sebagai timah. Timah eh, bukan Fatimah, dia adalah timah eh. Okay, in making of souvenir. Souvenir. Yang cikgu cakap yang cikgu highlight penting. Yang cikgu tak highlight tu tak penting ke? Bukan tak penting. Baca je. Baca untuk kita tahu oh, kuat, kuat. Nampak tak? Semua adalah kuat. Sebab apa semua adalah kuat? Kan tadi sebab apa yang kita buat alloy tadi? Memang kita nak bagi dia kuat, bagi kuat. That's why kita tengok semua alloy tu adalah kuat. Boleh eh? Ha, kat sini kat bawah ni pun ada. Synthetic polymer, tak belajar. Glass, yang ni belajar, kejap kita belajar. Ceramic belajar, ini sub yang ketiga. Ni sub yang kedua. Kejap lagi eh, kejap lagi cikgu just nak tunjuk je bahawa cikgu kata ada tu ada. Kejap lagi cikgu bagi supaya kamu dapat belajar dengan tenang. Cikgu nak screenshot. Ah, jom kita balik kepada whiteboard. Berjumpa semula kita di whiteboard. Okay, jadi cikgu akan nak tulis kat sini. Cikgu nak masuk dekat part yang sini dah. Now kita kat sini. Now. Ni dah selesai, ni dah selesai, ni dah selesai tau. Selesai. Nak masuk part yang kat sini. Apa yang kamu nak buat, nak salin, nak screenshot, nak apa, silakan. Follow cikgu, kita play lagu dulu. Cikgu padam jap. Eh? Before I go, that I just want you to know.
Laju betul ya ke kamu ni? Betul eh? Betul eh? Kejap lagi ada yang betul-betul. Jadi jangan macam ni tau. Kamu tak tulis, betul kamu dah, dah, dah. Betul cikgu pun ingat dah. Betul yang tulis tu sampai krem tangan dia. Weh, semua orang dah, aku belum. Tulis laju-laju sampai krem tangan dia. Padahal yang komen tu tak tulis pun. Ha, jangan macam tu eh. Bukan jangan macam tu sebab apa? Cikgu kesian yang tulis tu kejap lagi. Berpeluh-peluh dia kat rumah tu menulis. Ha, belum kan? Belum lagi. Ha, itulah pelik sebab cikgu selalunya bila kelas fizikal daripada 2009 cikgu mengajar kelas secara fizikal sehinggalah 2019 selalunya dia diorang ni ambil masa nak buat garisan, nak bagi sama kiri kanan, nak tukar color pen biru, merah, hijau. Betul bila online laju gila Salin. Okay, relax, tulis dulu. Okay, tulis dulu eh. Yang ini dah. Maksud tadi dah selesai. Tujuan tadi. Ni dulu tiga. Contoh tadi dah selesai. Dah bagi contoh. Kegunaan tadi yang kat situ. Nanti cikgu bagi slide tu kat kamu. And then kita sekarang ni dekat part yang keempat. Habis je part yang keempat dah selesai alloy. Terus kita masuk kepada next. Next tu lagi simple. Kan cikgu kata soalan paling banyak yang dekat isi adalah part yang sini. Jadi bila cikgu nak pergi part yang keempat ni, cikgu tak buat ni, cikgu terus pergi kepada bentuk soalan before this. Bentuk soalan, dia terus kat sini. Dan soalan ni, dia boleh buat soalan anak-anak-anak-anak sehingga 10 markah. Okay, so cikgu akan tunjukkan kat kamu sekejap lagi. Yang ni dah eh, kejap lagi cikgu nak padam ni. Dah. Dah ke? Dah. Cikgu dah, alright, dah. Alright, jom kita. Jom kita di sini eh. Ha, kita kat sini tau, fokus kat sini. Okay. So soalan suka tanya, kan kita cakap kita buat alloy tu, kita gigih nak campur-campur tu sebab nak bagi dia jadi kuat kan. Soalan suka tanya, kenapa alloy tu dia lebih kuat daripada logam tulen? Cikgu bagi contoh eh, kalau kita ada emas. Okay, contoh ni emas. Kamu tahu tak emas, orang panggil emas kan dia ada emas 96. Emas apa lagi ya? Emas 7. 7 apa? 7 apa tahu tak? Tapi cikgu tahu 916, emas 916, emas 795 kot. Kamu tanyalah mak kamu ke nek kamu, nek pula dah, nenek kamu ke, dia tahu. So bila kita sebut emas 916, membawa maksud 916 tu adalah 91.6% adalah emas. Kalau jongkong emas atau jongkong emas, dia punya ketulinan emas dia tu adalah 99%. Maksudnya tak ada campuran benda lain. 99% tu betul-betul emas. That's why dia lagi mahal. Tapi emas yang 999 ni, 99.9% ni selalunya kita tak boleh buat dia jadi macam ni. Ha, nak buat dia jadi macam apa gelang-gelang ni tak boleh. Sebab apa? Sebab dia lebih lembut. Lembut tu maksud dia kan macam kita kat tangan kita kejap-kejap kita terlanggar. Terlanggar sana, terlanggar sini menyebabkan nanti elok-elok ni dah bentuk macam ni. Lepas tu tiba-tiba bangun tidur esok dah jadi bentuk lain. Sebab apa? Sebab dia lembut. Jadi apa yang kita buat nak bagi emas kita ni dia lebih apa? Dia lebih keras, dia lebih kuat. Kita akan campurkan dia dengan benda lain. So bila kita campur dia dengan benda lain, that's why lah kalau kamu nak tahu. Ada certain design, design gelang ke, design cincin kan. Dia tak boleh guna yang 916 pun tak boleh. Dia kena guna yang 795. Ataupun yang emas dia tu lebih sedikit. Faham tak maksud cikgu? Sebab apa? Sebab kalau dia nak bentuk beria-ria bentuk tu, kalau dia guna emas yang terlalu tulen sangat, bentuk tu dia senang untuk kemek. So kita beria buat bentuk bulat sebagai contoh, lusa dah jadi bentuk bujur. Macam itulah. Faham eh maksud cikgu? Faham. Okay, fahamkan konsep dulu. So soalan suka tanya ni, kenapa bila kita buat alloy tu dia lebih kuat? Cikgu bagi contoh macam ni. Okay, tengok cikgu tahu. Katakanlah cikgu ada logam kuprum. Tengok tangan cikgu ni. Kalau dalam buku everything dah tertulis, tak ada siapa nak tunjuk kat kamu. Ha, tengok sini. Tak ada siapa nak tunjuk satu persatu. Dia semua dah tertulis. So kamu ada peluang kat sini. Tengok cikgu. Ha, tengok cikgu nak tulis start dari sini. Tengok sini tahu. Okay, cikgu bagi contoh. Kalau cikgu ada logam tulen. Cikgu tulis kat sini sebagai logam kuprum lah. Cikgu ambil logam kuprum. Tulen. Maksud dia semua ni adalah kuprum. That's why lah kalau kamu tengok cikgu lukis dia lebih kurang bentuk sama lah eh. Bentuk sama besar sebenarnya. Sama size. Okay. So sini semua ni adalah kuprum.
Okay, dalam soalan, kadang-kadang soalan suka bagi dekat kamu macam ni. Cikgu ni, kepakaran cikgu satu lagi adalah menjawab soalan. Sebab cikgu daripada 2009 dulu, waktu cikgu sedang tengah belajar tu sambil-sambil apa mengajar, cikgu suka tengok soalan dulu. Sebelum cikgu nak masuk kelas macam mengajar kan, daripada dulu, cikgu suka tengok soalan dulu. Cikgu tak suka baca buku rujukan yang macam satu-satu tu, tak. First, bila cikgu nak ajar, dululah zaman-zaman dulu kan, nak kena study balik lah. Waktu tu dah umur berapa, dah tinggal SPM dah berapa tahun. So, banyak nak kena study balik, tapi cara cikgu study adalah cikgu akan study based on soalan. First, cikgu akan tengok dulu bentuk soalan semua ni macam mana. Lepas cikgu tengok soalan, barulah cikgu pergi balik tengok kepada notes-notes tu. Sampailah sekarang, cikgu suka macam tu. Okay, so bila soalan tanya, kadang-kadang soalan suka bagi kotak kosong tau. Dia suruh kamu lukis logam tulen. Susunan zarah bagi logam tulen ataupun susunan zarah. Apa eh, dia punya bahasa Inggeris dia? Particle, susunan apa? Arrangement of particle. Arrangement of particle untuk pure metal. Draw the arrangement of particle for pure copper. Macam mana cara nak lukis adalah formula dia, kamu boleh ambil 3 darab 3 ataupun 3 darab 4. Maksud cikgu adalah, contoh kan kat sini kan, ha, kita pecahkan sikit jadi 4 lah kata kan, jadi 4. 3 darab 4 3. So bila lukis bulat tu, dia kena ada macam 3 baris boleh, 4 baris boleh. Lomok dah cacat, tapi buatlah elok-elok eh. Hey, cacat sambil bercakap, itulah cacat. Okay, contoh macam tu. Jangan kamu lukis macam ni. Ha, jangan lukis macam ni. Contoh eh, dia suruh lukis kan, kamu pun lukis. Oh, saya pun lukis. Lukis kecil-kecil. Tak habis-habis lukis ni. Lukis kecil-kecil. Ha, jangan lukis macam ni. Ni salah. Kena lukis besar-besar, tapi ambillah formula 3 darab 4 ataupun 4 darab 4 ataupun 3 darab 4 lah eh. 3 darab 3, 3 darab 4. It's okay. Dan bila kamu nak lukis, okay, cikgu bagi contoh. Ada orang lukis macam ni. Macam ni kan. Lepas tu ni kan macam tak muat kan. Dia buat macam ni. Tengok ni cikgu buatkan color merah bagi dia nampak. Dia kata, oh tak muat cikgu, saya nak lukis sekejap. Saya lukis. Ha, macam tu. So menyebabkan bulatan dia ni jadi cacat. Nampak je bulatan cacat, pemeriksa akan potong markah. Dia kena bulat penuh. Kalau macam agak-agak tak muat, tak payah gigih. Tak payah gigih nak letak. Biarkan dia kat situ, kita lukis elok-elok bulatan kita. Faham tak maksud cikgu? Faham tak maksud cikgu? Ha, bagi dia bulat. Okay, selesai eh. Ini selalunya soalan suka tanya 2 markah. Dia suruh kita lukis. Okay, cikgu tunjuk kat atas ni. Sambil-sambil cakap tu, sambil-sambil ni. Okay, so logam kuprum tulen. So cikgu lukis sebagai kat atas ni. Inilah eh, kuprum. Nampak tak? Semua bulatan cikgu, cikgu akan bulatkan dia juga. Tak ada yang macam cacat-cacat eh. Okay. Yang dekat sini, apa yang cikgu akan buat adalah, katakanlah kita ambil contoh bronze. Cuba komen dekat cikgu, bronze, copper campur apa? Cuba komen, betul tak betul lantak P. Tiba-tiba komen, tiba-tiba orang lain komen lain. Tak apalah. Cuba komen, bronze sebenarnya kuprum campur apa? Bronze sebenarnya kuprum campur dengan? Kuprum campur dengan? Bronze kan, Z. Maksudnya terbalik lah. Dia akan campur dengan SN. Alright, bagus. Ramai yang jawab betul tu. Katalah cikgu ada, sini adalah bronze. Okay, so bila bronze, maksud dia kat sini adalah bronze eh. Sini adalah SN. Nak tulis zinc dah, tersasul. Okay, so sini adalah zinc dan sini adalah Cu lah. Semua ni adalah Cu. Okay, soalan suka tanya, kenapa yang ini tak kuat, yang kenapa yang ini kuat? Cikgu explain sebelum cikgu tulis. Okay, yang ini, sekejap. Yang ini, okay, kalau kita tengok dari segi saiz dia, disebabkan dia terdiri daripada semua benda ni kan sama, semua adalah kuprum, jadi saiz atom ataupun size of atom untuk benda ni semua sama, sama saiz. Okay. Bila sama saiz menyebabkan susunan zarah ni adalah teratur. Nampak tak? Teratur, tersusun, teratur. Okey, bila teratur, apa yang berlaku adalah kalau, saya ambil ni. Kalau kita ketuk kat sini, kita kenakan daya. Kamu bayangkan, cikgu ambil tukul, cikgu ketuk kat sini. Okey,
lapisan atom ni, tengok tangan cikgu, lapisan atom ni dia senang untuk mengelongsor antara satu sama lain. Maksud cikgu adalah, kalau kita kenakan daya, maksudnya sebaris ni. Sebaris ni dia senang untuk mengelongsor, slide over each other. Disebabkan oleh apa? Disebabkan oleh susunan dia teratur, duduk sama je. Sebab apa susunan dia teratur? Sebab dia punya saiz dia tu sama besar. Sebab apa saiz dia sama besar? Sebab dia semua adalah kuprum, orang yang sama. Faham tak maksud cikgu? Bila benda alam ni mengelongsor ke arah sana, menyebabkan kat sini ada ruang kosong, so kita akan nampak kat sini adalah lekukan ataupun lekuk. That's why lah kita kata logam tulen dia tak berapa kuat. Samalah macam emas 99 tu tadi. Kalau kita ketuk sikit, dia jadi lekuk. Sebab apa? Sebab lapisan atom, satu persatu ni, fahamkan dulu, lapisan atom senang untuk mengelongsor antara satu sama lain. Sampai situ boleh faham? Komen sekejap. Satu je explain. Faham tak? Faham eh? Sekejap, faham. Ha, mungkin ada yang hujan kat rumah. Internet ni kadang-kadang dia tak memberi kerjasama. Faham eh? Faham eh? Mengelongsor tu macam mana? Mengelongsor tu kamu tahu? Kamu pernah kecil-kecil dulu pernah tak main tu? Mengelongsor tu. Hei, macam mana nak cakap mengelongsor? Apa? Sunway Lagoon tau? Sunway Lagoon. Apa? Nak cakap mengelongsor tu macam mana? Tahu tak kita main? Katalah kita main. Ni, kamu duduk kat atas ni. Kamu duduk kat atas ni. Lepas tu kamu jatuh bawah. Kan kita cakap ini main mengelongsor. Mengelongsor. Macam mana nak cakap? Tak tahu nak cakap bahasa Melayu macam mana eh. Ha, slide. Senang bergerak. Ah, ya. Senang bergerak. Guna mudah guna bahasa-bahasa kampung. Senang kan mengelongsor. Mengelongsor ke sini. So, macam ni. So, bila kita tolak dia. Bayangkan. Kalau cikgu, kamu letak adik kamu ni, kamu tolak adik kamu. Adik kamu mengelongsor ke turun bawah. Sama juga kat sini. Kalau kita tolak dia, tak adalah tolak eh. Bahasa kita-kita je. Kalau kita tolak dia, lapisan atom ni, lapisan tu sebaris. Sebaris ni dia senang untuk bergerak mana menyebabkan kat sini dah tak ada orang duduk. So kita akan nampak lekukan. Okay. Bronze ataupun ini adalah alloy. Cikgu letak sini adalah alloy eh. Okay. Kehadiran alloy ni, SM. Cikgu suka panggil ini duduk tengah ni. Okay. Ada orang duduk kat tengah ni. So kehadiran benda alloy ni menyebabkan bila kita ketuk dia, kita kenakan daya kat sini. Seolah-olah orang yang gemuk ni, katalah cikgu kenakan daya kat sini lah, tengah-tengah ni. Okay, orang yang gemuk ni dia macam jadi penahan. Menyebabkan kita punya lapisan atom kita susah untuk gerak. Tak boleh gerak, ada orang tahan. Ha, jadi bila kita ketuk dengan daya ataupun kita ketuk dengan penukul, lapisan atom kita tidak mudah mengelongsor antara satu sama lain. Maksud mengelongsor tu bergerak. Senang kawan kamu cakap tadi. Thank you bagi yang komen tu. Okay, bila kita ketuk tak boleh gerak. Sebab apa tak boleh gerak? Sebab ada benda alah ni. Bila ada benda alah ni, dia jadi apa? Bila ada benda alah ni, menyebabkan susunan atom kita nampak tak teratur. Kenapa eh benda ni jadi tak teratur? Sebab saiz antara kuprum dan juga SN ni tak sama. Dia adalah dua orang yang berbeza. So, bila saiz tak sama, that's why lah bendanya jadi begini. Jadi, cikgu letak keyword untuk nak jawab. Soalan ni selalunya 6 markah. Kejap lagi cikgu letak 6 point kat sini. Keyword untuk soalan ini, kalau dikata sebab apa benda ni lagi kuat daripada benda ni. Keyword dia kat sini. Kita bercakap tentang size atom. Size atom sama ke berbeza? Lepas tu kita bercakap tentang susunan atom. Teratur ke tak teratur? Yang ni teratur, yang ni tak teratur. Lepas tu kita bercakap tentang apabila daya dikenakan, maksudnya bila kita ketuk, jadi apa? Lapisan atom ni mudah mengelongsor. Lapisan atom ni sukar untuk mengelongsor. Lepas tu barulah kita buat conclusion. That's why lah soalan yang begini kadang-kadang dia boleh pergi kepada 6 markah. Cikgu akan tulis kat bawah ni. Kamu follow cikgu. Kejap lagi kalau kamu ada words yang nak tanya, kita akan go through satu persatu. So follow cikgu eh. Sini. Mari kita. Mari.
Y'all call it a moment, I call it life. One day while the light is glowing, I'll be
castle golden, but until the gates are open, I just wanna feel this moment. Oh, I just wanna feel this moment. Oh, I just wanna feel this moment. Miss Worldwide, Christina Aguilera. Oye, mamita, dale, que la cosa está rica. From the tallest building in Tokyo, long way from them hallways, filled with O's and O-Y's, day counting, always, real fat, all day, now baby, we can parlay, oh baby, we can party, she read books, especially about red rooms and tie-ups, I got her hooked, cause she see me in a suit with a red tie tied up, it's nice to meet you, but time is money, only difference is I own it, now let's stop time and enjoy this moment. One day, I mean billions, yeah. I'm a genius, I mean brilliance, brilliant. The streets is what schooled them, and made them slicker than slick with the ruler, yeah. I've lost a lot, and learned a lot, but I'm still undefeated like Shula. I'm far from cheap, I break down companies with all my peeps, right. Baby, we can travel the world, and I can give you and all you can see. Time is money, only difference is I own it. Like a stopwatch, let's stop time, and enjoy this moment. Salah Eja mengelongso kan? Alah Eja pula, itulah. Apa? Menggelongso. Betul tak? Betul tak? Baik naik rapid. Apa tu? Betul tak? Double G ke satu G? Double eh? Double. Menggelongso. Slide over. Senang kan? Bahasa Inggeris senang. Untung kamu ambil bahasa Inggeris. Okay, tak apa, apa. Okay, boleh? Cikgu dan Salih, eh? Jom kita pergi. Ha, kejap lagi kita translate. Okay, tengok cikgu. Okay, kelas. Cikgu buat nampak macam banyak. Sebenarnya kita boleh combine ayat ni. Cikgu just nak tunjuk kat kamu point saja. Soalan, baca sama-sama. Dia kata terangkan kenapa alloy lebih kuat daripada logam tulen. Benda alah ni lagi kuat daripada benda alah ni. Sebab apa? Ayat yang pertama kita nak cakap pasal size. So, kalau kamu tengok satu dengan dua ni, cikgu cakap pasal size. Sebenarnya tak payah buat ayat yang asing-asing. Kita boleh sambung je. Letak penyambung ayat iaitu mana color. Contoh, kita boleh cakap size atom bagi logam tulen adalah sama. Manakala size atom bagi alloy adalah berbeza. Sampai situ boleh faham? Ayat yang pertama. Tapi cikgu pecahkanlah untuk nak tunjukkan kat kamu. Okay. Yang kedua, kita nak cakap pasal susunan. 3-4 ni cakap pasal susunan. Yang first tadi cakap pasal apa? Yang first tadi cakap pasal size. Jadi ayat kita adalah susunan atom bagi logam tulen adalah teratur. Kita boleh sambungkan dia dengan manakala. Okay. Kehadiran atom stannum dalam alloy menyebabkan susunan atom kita ni menjadi tidak teratur. Sampai situ boleh faham? Cikgu cakap kalau dalam logam tulen teratur. Kalau dalam alloy tak teratur. Sebab apa? Sebab dia ni jadi punca. Ni. Dia ni jadi punca. Itu je ayat kita. Boleh eh? Alright, kita pergi kepada next class. So, ayat yang sini, 5-6 ni kita nak cakap bila kita ketuk. Apabila daya dikenakan pada logam tulen,
lapisan atom kita, dia mudah mengelongsor antara satu sama lain. Kesilapan ramai orang adalah dia tak letak perkataan sikit je. Dia tak letak perkataan lapisan. Menyebabkan dia hilang markah. Tengok cikgu. Dia kata macam ni. Apabila daya dikenakan pada logam tulen, atom mudah mengelongsor antara satu sama lain. Bila kita cakap atom, maksud dia, tengok tangan cikgu. Bila kita cakap atom, maksud dia kita refer kepada benda Allah ni sebiji. Kita cakap sebiji ni mudah mengelongsor. Ha, bila kita kenakan daya, sebiji ni mudah mengelongsor. Which is salah. Okay, sebab apa salah? Sebab yang mudah mengelongsor tu adalah sebaris ni. Sebaris ni. Sebab itulah kita kena buat ayat lapisan ataupun dalam bahasa Inggeris adalah when force is applied, the layer of atom. The layer of atom easy to slide over each other. Boleh eh? Kat sini. So ingat eh, yang ni kena ada. Okay, ayat yang seterusnya cikgu cakap, kehadiran atom stannum menyebabkan lapisan atom. Kehadiran atom stannum dalam alloy. Dalam alloy. Tak letak perkataan alloy. Kehadiran atom stannum dalam alloy menyebabkan kita punya lapisan atom sukar untuk mengelongsor antara satu sama lain. Last kali conclusion lah. That's why kita cakap alloy lebih kuat daripada logam tulen. Sampai situ clear kelas? Clear? Clear eh? Okay. Clear. Kalau clear, apa kata jom kita try sekejap. Kita try sekejap nak tengok soalan. Okay. Cuba komen ataupun ready dekat ruangan chat dulu. Cikgu nak test kamu. Cuba kamu type. Okay. Ready tau. Cuba kamu type sebab apa kita buat alloy. Sebab apa kita gigih buat alloy. Ha. Kuat, cantik. Kuat, cantik, tahan karat. Kuat, cantik, tahan karat. Kuat, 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 karat. Cantik, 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 tahan karat. Strong. Cantik, kuat. So, okay. Cuba kamu komen, cikgu. Kalau kita ada brass, apa campur apa? Brass, apa campur apa? Brass, apa campur apa? Nak salin? Ha. Brass, apa campur apa? Brass eh, S maksudnya zinc lah, Cu dengan zinc. Okay, cuba kamu komen dekat cikgu, kalau cikgu ada duralumin, dia punya major komponen dia apa? Duralumin, cikgu nak tanya pasal major komponen. Major komponen dia adalah aluminium. Kalau cikgu ada steel, major komponen dia apa? Steel tu keluli, major komponen dia apa? Ferrum. Kalau cikgu ada bronze, major komponen dia apa? Bronze, major komponen dia apa? Cu. Kalau cikgu ada pewter, major komponen dia apa? Major komponen untuk pewter adalah Sn. Okay. Cikgu nak tanya, kalaulah kita nak buat badan kapal terbang, nak guna apa? Badan kapal terbang nak guna apa? Duralumin. Kalau kita nak buat badan kapal terbang, betul, duralumin. Kalau kita nak buat badan kereta, badan kereta nak guna apa? Ada jawab badan kereta guna ni, guna pewter. Mati guna pewter. Pewter tu kan macam nak buat bagi hantaran, yang nak seronok-seronok hantaran kan. Dia loyang pula. Hantaran ataupun barang perhiasan. Jadi kalau nak buat body kereta tu, kita kena ada something, benda yang kuat. If anything, kita ada collision ataupun accident, maksudnya dia dapat prevent kita daripada kena hentakan. That's why kita guna keluli. Duralumin untuk, nampak? Kita confused kan? Cikgu dulu confused juga. Cikgu dulu confused. Kalau cikgu ingatkan badan-badan transportation ni semua guna duralumin. Tak. Duralumin tu sebenarnya untuk kapal terbang. Dengan tadi, apa, bullet train kot. Kan, bullet train tu kan laju gila. Kamu kena bayangkan, kita bayangkan macam ni. Benda yang macam laju. Bullet train tu dia punya, apa, dia punya speed dia tu adalah 400 lebih kan? 400 km per hour lebih. Ha. So, kalau kereta kan speed dia 110 dah kena saman dah kan? Kalau dekat highway. Ha, jadi, kita tak perlulah guna duralumin. Kita boleh guna dia keluli. Okay. Cikgu, kalau kereta sport. Okay. Jom kita tengok soalan eh. Kereta sport.
F1. Okay, nanti kita ada bahan komposit satu lagi. Dia ada gentian kaca dan gentian optik. Kita buat raket, kita buat helmet, benda yang ringan dan kuat. Itu tak masuk lagi. Okay, cikgu broadcast tau. Broadcast pula. Cikgu share screen. Ready eh? Kita pergi tengok soalan. Pergi tengok soalan. Mana lah soalan sini. Okay, ada tak? Dapat tak benda Allah ni? Dapat tak? Oh, sementara cikgu duk ingat ni. Malam ni, kita ada sesi. Oh, besar muka MK. Ha, pak. Kita ada sesi IG live malam ni eh. Dengan MK pada pukul 9 malam. 9 malam. Apa yang cikgu suka tentang MK ni? Ramai orang tanya, cikgu kenapa ambil MK kan? Ha, tak puas hati, dia tak puas hati nak cari gaduh dengan cikgu. Kenapa ambil MK? Cikgu macam ni. Cikgu tidak menilai orang berdasarkan macam kita nampak secara fizikal roughly, tidak. Kita tak boleh menilai orang based on macam tu sebenarnya. MK ni cikgu sangat respect dekat dia sebab apa tahu? Dalam apa sahaja yang dia buat, dia sangat mendahului ataupun macam mana, dia sangat menghormati ataupun menyayangi mak dia dalam apa sahaja dia buat. Ha, ibarat dia biarlah satu dunia kecam dia, asalkan mak dia sentiasa doakan dia dan mak dia sentiasa gembira dengan dia. Sebab dia tahu kunci kita sebagai seorang anak ni terletak dekat ibu kita. Ibu dan ayah kita lah of course. Okay. So, ramai orang yang tak tahu juga MK, nampak? Muka macam nakal-nakal kan? Nakal-nakal tengok muka dia. Betul tak? Macam nakal-nakal kan? Tapi dia mempunyai attitude yang sangat bagus. Sangat bagus. Dia penat macam mana pun kan? Macam hari tu cikgu jumpa dia, dia memang penat sangat. Tapi dia takkan punya buat muka ke buat apa ke, dia akan macam sangat menghormati orang lain. Dia punya attitude sangat gila bagus. Ha ni MK ni. Dan kalau kamu nak tahu, nampak je nampak ni MK, nampak macam ni kan? Ha, dia ni ada ijazah. Dia adalah lulusan daripada UiTM. Ijazah eh, degree. Ada gambar dia. Kita ada tak gambar dia yang dia grad, ada mak dan ayah dia tu. Ha, nanti kita cari. Ni tau, nampak je macam ni. So bagi cikgu, dia boleh menjadi inspirasi kepada student-student yang mana yang dia rasa aku ni selalu je orang cakap aku ni nakal. Ha, tapi macam tak ada masa depan. Ha, ni nak bagi contohnya. Ha, tapi kalau bagi sesiapa yang tak nakal, cikgu saya tak nakal. Ha, kalau kamu tak nakal, kamu boleh inspirasikan ini. Cikgu tak nakal, cikgu student yang baik lah kat sekolah dulu. Okay. Ha, so balance, betul tak? Hidup kita balance. Kita jangan judge orang, betul tak? Okay, jom kita tengok balik MK tadi. Tiba-tiba teringat ada muka dia kat tengah tu. Tiba teringat. Ada orang nak cari gaduh dengan cikgu. Sebab apa MK cikgu? Okay, tak apa. Malam ni IG live MK eh. Bersama dengan kita invite siapa malam ni? Ha, kita invite B. B ada eh kat sini. B ni siapa tau? B ni adalah student premier kita. Premier OTC. Apa dia tu cikgu? Okay. Yang ini setiap tahun kita buka premier OTC ni kepada 10 hingga 20 orang sahaja. Dan juga kita pilih. Sebab apa? Sebab premier OTC ni diorang boleh request untuk buat one-on-one dengan cikgu PTTI. Ha, B ni adalah salah seorang student premier PTTI, trial SPM berapa itu? Straight A ke 9A. Cikgu ni pening, straight A dengan 9A, 10A. Ha, banyak sangat dia orang punya A. Ha, so nanti dia akan berkongsi B ni eh. Okay, so kita pergi pada soalan kita, jom. Mana? Mana soalan? Okay. Ha, pak, ni kita dah settle ni. Kita tick. Kamu ada kan? Tick eh. Ni dah habis. Okay. So, jom kita cuba. Cikgu nak kamu cuba soalan nombor 1 sampai soalan nombor 10. Mana 10? Kat sini. 10 soalan. 10 soalan, 10 minit. Cikgu ajar kamu cara nak jawab. Tak apa-apa nampak kot. Cikgu kena buat belah sana eh. Sekejap. Cikgu buat belah ni. Okay. Cikgu ajar cara nak jawab macam ni. Okay, cikgu ajar eh. Okay, bila kamu baca, pernyataan manakah menerangkan mengapa duralumin adalah lebih keras daripada aluminium? Kamu baca, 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 baca. Kalau kamu rasa tak tahu, kamu hentam je. Hentam. Apa? Contoh. Hentam je. Supaya apa? Supaya cikgu nak kita, kejap lagi, bila cikgu bagi markah, kamu ada per 10 tu.
Cikgu tak kisah markah kamu kalau kat sini kejap lagi kamu kata 10. Ah, so kamu happy kan? Tiba-tiba kamu cakap, cikgu saya dapat 1 je per 10. Okay, it's okay. Walaupun 1. Sebab bila kita nampak markah kita 1, barulah kita ada target. Target. Oh, hari ni aku dapat 1, kejap lagi aku nak buat, aku nak dapat 2 pula per 10. Bila 1 pergi 2, benda ni nama dia apa? Benda ni nama dia improvement. Improvement ataupun progress. Progress is better than perfection. Ingat tu. Maksud dia dalam life kita, dalam apa perkara yang kita buat, kalau kita ada progress, bagus. Itu dah bagus. Bukannya markah ini. Tapi kalau kita tak buat, kita tak hentam. Ah, apa lah duk fikir, entahlah tutuplah buku cikgu. Jom kita ni balik lah tidur. Ah, so susahlah dah tak ada ni nak buat target. Tak boleh, tak nampak progress, tak tahu nak capai apa. And then kita akan duk bersedih lah sepanjang masa. Boleh faham eh? Okay. Jadi cikgu nak bagi kamu masa, tim PTTI bantu kot untuk apa share screen. Okay, tim PTTI bantu untuk share screen. Sementara tu cikgu share dulu nombor 1 sampai nombor 10. 10 soalan, 10 minit. 10 minit. Boleh kelas? Betul tak betul nombor? Nombor yang ke lain. Janji kita buat dulu. Boleh eh? Boleh eh? Boleh, boleh. Boleh, boleh. Okey. Boleh. Boleh share screen ke boleh airdrop? Boleh airdrop apa nama benda tu? Sekejap eh. Cikgu airdrop dia orang ni tak ada nota pula. Kak cepat. Asyik ada airdrop cepat. Sekejap eh, kan buatlah dulu soalan satu. Allah. Macam mana nak airdrop? Macam ni, sekejap eh. Mana airdrop? iMac eh. Okay, cepat accept. Decline pula dah. Orang bagi dia tolak. Okay. Sending. Okay. Okay. 10 minit eh. Maksudnya 12. 20. 7 minit je tinggal dah. Kita try untuk discuss. Cikgu bagi jawapan lah. Cikgu Syah standby eh. 1-10 jawapan. Okay. Okay, silakan. Duk jelas cikgu ajak. Bagi dia jelas lah. Besar-besar lah kat dia. Dia. Sekejap eh. Silakan. AI team. Sekejap ya. Sekejap ya. Sekejap ya. Siapa yang dah ada dekat dia punya phone ke kat punya ni, dia dah boleh start dah. Nombor 1 sampai nombor 10. Sementara kita nak tunggu keluar ni. So malam ni pukul 9 malam eh, sesi live bersama dengan MK dan juga B. Ada topik yang dia nak nak bincangkan tambah-tambah dalam keadaan yang sekarang ni kan. Okay. Ya, yeah, itu. Silakan. Terpisah ruang waktu tetap
cinta bersatu dalam hatiku. Walau raga kita tak mungkin bersama, ku yakini hati dan tetap setia. Karena bila cinta sudah bersenandu, takkan terpisah hati. Demi cinta dalam hatimu, ku yakin engkau
tadi cikgu nampak ada satu soalan, dia kata tempa kan, tempa dengan mulur. Mulur bukan mulur. Sekejap cikgu tulis dulu. Mulur dan juga satu lagi tempa. Okey. Macam mana cikgu nak cakap okey, mulur ni tengok cikgu. Mulur ni adalah kebolehan untuk kita nak membentuk dia. Contoh kalau cikgu ada macam dawai yang macam lembut tu sikit, tak ada dawai kat sini. Cikgu ada dawai, cikgu macam boleh bengkok-bengkokkan dia dengan tangan cikgu. Itu maksud dia mulur. Okey, tetapi kalau tempa ni maksud dia kita kenakan temperature ataupun kena panaskan dia dulu. Maksudnya kena panaskan, selepas kita panaskan barulah kita boleh bentukkan dia. Kalau yang ini tak payah panaskan. Tak payah panaskan, kita boleh membentuk dia, bentukkan dia. Faham tak? Bentukkan dia tu maksud pusing. Kan dawai kan, kita boleh macam-macam tu kan. Tengok certain-certain dawai. Faham eh? Beza mulur dan juga tempa. Alright. Tadi kita ada logam tulen dengan alloy. Okay. Tengok eh. Sebelum cikgu pergi kepada jawapan, jangan tukar jawapan. Tak apa, it's okay untuk kita salah. Jangan takut. Okay, alloy itu tadi kita kata dia kuat. Yang ni dia tak kuat lah. Tak kuat, tak sekuat alloy. Sebab apa? Sebab alloy itu tadi yang ada orang gemuk tu tadi. So, bila kita kenakan daya, maksudnya lapisan atom kita susah untuk slide over each other. Dah faham dah? Okay. Antara logam tulen dengan alloy, soalan cikgu, yang mana yang lebih mulur, lebih mudah dibentuk? Cuba teka dulu. Yang mana lebih mulur? Logam tulen ke logam alloy? Dalam bahasa Inggeris apa mulur? Mulur. Sekejap lagi tengok. Logam tulen ke ductile? Ha, betul. Flexible, bukan flexible. Okey, ada yang cakap alloy, ada yang cakap logam tulen. Okey, cikgu cakap macam ni. Cikgu explain dia. Cikgu buat tak cantik pun tak apa. Nanti kita buat cantik, cikgu nak bagi faham je dulu. Logam tulen bentuk dia macam ni. Betul tak? Dia sama size. Dia sama size. Betul eh? Dia sama size eh? Kan? Dia sama size. Tapi alloy dia tak sama size. Dia ada satu benda lah ni. And then dia begini. Jap. Dia macam ni. Kita dah masukkan dah. Okay. Jadi apa yang kita dapati sebenarnya untuk logam tulen ni, disebabkan dia sama size, sebenarnya logam tulen kita ni sebenarnya dia ada ruang. Dia ada ruang. Maksud cikgu adalah logam tulen kita ni, alamak. Logam tulen kita ni dia akan ada ruang yang kosong. Sementara untuk alloy dia tak ada ruang kosong. Sebab apa? Kita dah campurkan ni, benda lah ni dah mengisi dah ruang kosong antara atom tu. Menyebabkan alloy ni dia padat. Dia penuh orang kat sini. Tapi yang ini dia tak padat, dia masih ada ruang-ruang kosong. Okay. Jadi bila kita nak mulurkan dia, mulur tu maksudnya kita macam, kamu bayangkan kita macam, tak boleh buat yang ni, kita macam bengkokkan dia. So bila kita bengkokkan dia, menyebabkan logam tulen ni dia ada ruang kosong. Bila kita bengkokkan dia tu, dia senang sebab dia masih ada ruang kosong. Bayangkan bila kita bengkok, maksudnya kita punya lapisan atom kita tu dia akan bergerak. So dia senanglah untuk bergerak disebabkan oleh dia ada ruang kosong. Tapi disebabkan yang ini dah pack. Masuk contoh, masuk dalam LRT, pack dah penuh dah. Dah tak boleh nak tolak dah. So kita katakan dia susah untuk mulur. Boleh faham? Macam kita kalau kita naik bas lah, senang faham kan. Naik LRT mungkin ada yang biasa, ada yang tak biasa kan. Naik bas. Kalau bas tu dah penuh dah. Sesak dah. So kita dah tak boleh dah nak bentuk dia. Pergi sana sikit, sini sikit dah tak boleh lah. Duduk macam tu je. Ha, itulah maksud dia kat sini. Susah. Susah untuk kita mulur ataupun satu lagi apa? Tempa. Dua-dua ni lebih kurang maksud yang sama. Nak bentukkan dia. Beza dia, tempa ni kita panaskan baru kita bentukkan dia. Mulur ni kita tak panaskan, kita bentukkan dia.
So jawapan yang mudah dimulurkan ataupun ditempuh adalah logam tulen. Okey, cikgu nak bagi jawapan dulu. Boleh tak cikgu bacakan jawapan dulu? Apa yang perlu kamu buat adalah kamu tik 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 betul, tik salah pangkah, perkan 10. Itu je dulu. Boleh tak? Supaya kita ada target. Boleh eh? Boleh. Okey, so cikgu baca jawapan sambil cikgu tulis lah eh. Sambil cikgu tulis. Ataupun cikgu Syah nak baca. Boleh juga cikgu Syah baca. Ready tak cikgu Syah baca? Ha, cik, kalau cikgu Syah ready, cikgu Syah unmute saja. Kalau cikgu Syah tak ready, cikgu bacakan. Ha, ada. Okay, silakan cikgu Syah. Alright, dengar suara saya. Okay, hi, assalamualaikum. Dengar. Alright. Okay, so untuk jawapan nombor satu adalah dadu, donkey. Nombor dua adalah ball, bola. Nombor tiga, ayam. Nombor empat, bola. Nombor lima, dadu. Nombor enam, cacing. Tujuh, cacing. Lapan, dadu. Sembilan, cacing. Sepuluh, ayam. Alright. Okay. Alright, thank you Cikgu Syah. Dia kata ni, Afiq ni cakap merdu suara Cikgu Syah. Okay. Dah ada markah? Dah ada numbers? Bila dah ada numbers kat sini, tulis kat sini good job. Good job. Afiq. Nama sendirilah, jangan guna nama orang lain. Good job. Whatever, kalau satu pun good job juga sebab dah berjaya buat 10 soalan. Kalau kita tanya orang lain yang nak SPM ada 400,000 dekat Malaysia ni, tak semua orang berjaya untuk buat 10 soalan dalam masa satu hari. Walaupun 10 soalan ni, dia hanya mengambil masa 10 minit sahaja. Okay. Ini first step. Yang kedua, kita nak letak target. Boleh tak kamu letakkan dekat cikgu target? Cuba letak kat sini target. Per 10, next nak dapat berapa? Siapa yang 10 per 10, next dia, cikgu percayalah dia letak 10 per 10 lagi kan? Pastikan ada dua numbers tu dulu. Yang ni ada, yang ni ada. Ada eh? Dah? Dah selesai kelas? Dah. Dah. Okay, bagus. Okay, sekarang ni cikgu nak tunjuk. Cikgu nak tunjuk kat kamu. The way cikgu ajar ni adalah exactly sama. Bukanlah exactly sama. Dia mirip. Dia mirip. Kalau kita tengok mirip ni, mirip soalan SPM kan. Apa yang cikgu buat kat kamu ni adalah mirip pattern yang cikgu buat ketika selekoh akhir. Kalau kamu aware, kita ada selekoh akhir SPM. Tak buka pun pendaftaran, tak payah tanya. Cikgu just nak cakap sahaja. Selekoh akhir SPM tu kita akan cover the whole topic form 4 dan juga form 5. Dan kita akan guide kamu macam mana cara nak jawab soalan. Dan macam ni cara kita buat. Kita buat sama-sama, bukan cikgu longgokkan. Buat 50 soalan, esok cikgu nak tengok kumpul. Tidak. Okay, kita buat sama-sama. Kita ada numbers, kita nak target berapa. Setiap numbers ni kita go through. Yang mana satu yang kita akan macam mungkin kita cuai ke ataupun kita tak tahu, kita sama-sama. Okay, so cikgu nak tunjukkan dekat kamu. Sekejap lagi cikgu ada guest tau. Bukan guest kat rumah, sekejap lagi. Kamu ingat cikgu jemput orang hantar rumah pula. Okay, tak. Cikgu tak jemput orang hantar rumah. Cikgu ada guest. Dalam session kita ni, pelajar SPM Pro Max. Cikgu nak dia share sekejap-sekejap. Cikgu dia nak dia share dengan kamu in terms of apa tau. Macam mana dia handle dia punya emosi dia kalau waktu kat rumah last year dengan SPM dua kali ditangguhkan. Lepas tu first time kita kena adapt dengan online class. Lepas tu kita nak kena adapt dengan pembelajaran online kat sekolah lagi. Homework dekat sekolah. Cikgu invite ada tiga orang dalam background yang berbeza. Seorang ni duduk asrama. Duduk asrama tapi macam mana dia balance kan? Kan ada setengah-setengah macam kena balik asrama. Ada setengah-setengah tiba-tiba sekolah tutup balik. Balik rumah balik kan? Lepas tu trial tak tahu bila. Dia orang ni sama. Sama macam kamu sekarang. Ada seorang lagi cikgu invite daripada sekolah harian. Cikgu rasa kejap lagi kita invite dia daripada utara, nun jauh di sana. Dan ada seorang lagi adalah pelajar UTC Premier kita
yang kita invite untuk dia bagi tahu sendiri kat kamu macam mana, apa experience dia. Kejap lagi, itu kejap lagi. Sekarang cikgu nak tunjuk soalan tu. Mari mana screen. Mari kita. Okay. Cikgu nak tunjuk sahaja soalan, tak perlu jawab. Nampak tak cikgu ni suka macam ni, hidup kita, kita simplify kan dia. Kita jangan stress-stress. Okay? Jangan stress-stress, kita fokuskan kepada apa yang kita boleh buat. Okay, tengok. Ha, ni selalunya student-student selekoh dia tahulah. Memang kita akan go through satu persatu ni. Benda-benda yang macam ni. Okay, jom baca sama-sama. Kamu tengok dekat screen je tau, kamu tak payah tengok dekat kamu punya ni. Supaya nampak cikgu conteng kat mana. Trial Perlis eh, ada daripada negeri Perlis kat sini? Ada tak orang Perlis? Cikgu Habib orang Perlis. Okay, last year punya trial. Soalan tanya apa kelas? Kita tengok. Jadual 8 ni maksud dia soalan nombor 8, maksud dia dia adalah soalan esei. Dia adalah soalan esei ni. Okay. Tengok eh, dia bagi alloy P, dia bagi alloy Q. So nampak tak ada benda gemuk kat tengah ni. Okay, kita baca soalan. Soalan tanya cadangkan alloy P dan Q. Okay, cadangkan alloy P dan Q. Oh, dia tak cakap apa-apa eh. Dia tak cakap apa-apa eh. Beza dia, okay jap kita cari persamaan. Ini X, ini X. Lepas tu dia bagi kat kita, ini Y. Lepas tu dia bagi kat kita lagi, yang ini adalah Z. Okay. So soalan kata, baca soalan balik kelas. Soalan kata, cadangkan alloy P dan Q. Lepas tu dengan menggunakan sama ada alloy P atau alloy Q. Maksudnya salah satu. Dia suruh kita terangkan dari segi kekerasan alloy itu berbanding logam tulen. Soalan ni berapa markah? Soalan ni nampak? 6 markah, kok-koklah siapa yang rasa cikgu ni sembang kan 6 markah. Ha ni Allah. Mana tadi soalan cikgu? Hey. Ha. 6 markah eh, nampak eh? 6 markah eh. So macam mana cara kita nak dapat 6 markah kelas? Bila dikata cadangkan alloy P dan Q, sebenarnya bila dikata cadang tu P dan Q kan? Kat sini dah dapat 2 markah. Lepas tu dia suruh kita bandingkan logam tulen terang dari segi kekerasan. Maksudnya sebab apa benda tu keras? Kuat sebab apa? Dia suruh explain. Kat situ lagi 4 markah. Tak payah jawab lagi. Nak tengok soalan je. Okay dah tak payah jawab. Kita pergi tengok yang ni. Nanti kita jawab. Ada masa dia kita jawab. Ni kita nak tengok dulu. Pattern eh. Okay. Penang 2020. Siapa orang Penang kat sini? Okay. Soalan nombor 10. Bila kamu nampak soalan tu nombor 7, 8, 9, 10 maksud dia esei. Okay. So nampak eh soalan nombor 10 maksud dia esei eh. So dia bagi bahan P, dia bagi bahan Q. Lepas tu dia buat susunan macam ni. Dia buat susunan macam ni. So soalan cikgu, cuba komen dekat cikgu. P ni alloy ke tulen? Alloy ke tulen? Ha. Alloy ke tulen? Tulen. Bagus. Okay, kita tengok soalan tanya apa. Soalan tanya, siapa bahasa Inggeris? Baca bahasa Inggeris kan? Nampak kan bahasa Inggeris kan? Material Q, bahan Q lebih sesuai dijadikan landasan kereta api. Okay, komen kat cikgu jap. Kalau landasan kereta api tadi, apa benda yang kita guna? Landasan kereta api. Railway track tadi kan? Ha, dia cakap duralumin. Railway track tadi cikgu rasa kita guna keluli. Betul tak? Kelulu pula. Asyik duk kelulu. Tengok balik nota kamu ni. Mana-mana. Ni. Railway track. Nah, nampak tadi duk merah dah ni. Keluli. Railway track. Yang duralumin tu yang aeroplane, yang bullet train, yang laju. Okay. Yang laju eh. Okay. Mana tadi kita pergi balik soalan kita. Soalan kita. Okay. So dia kata bahan Q lebih sesuai dijadikan landasan kereta api berbanding bahan P. Maksudnya yang alloy ni lagi sesuai untuk jadi landasan kereta api. So dia kata cuba terangkan dari segi susunan atom. Mengapa bahan Q lebih sesuai dijadikan landasan kereta api? Explain. Soalan 4 markah. Jawapan dia exactly yang macam tadi. Sebab apa?
Sebab kuatlah dalam sakit api kan. Kalau kita letak yang pure metal ni, kejap je dia dah bengkok dah. Ha, okay, kita tengok next soalan. Cikgu kata tak payah jawab, kita nak tengok je pattern soalan. Okay, ni dia bagi ni, dia bagi ni. Antara kiri dan kanan, yang mana satu alloy? Antara kiri dan kanan, yang mana satu alloy? Ha, yang mana satu alloy? Ha, pandai, kanan. Kanan ni alloy. Okay, lepas tu dia kata nyatakan jenis bahan dalam P dan Q. Dia dah bagi kuprum, lepas tu dia tanya bahan P ni apa. Kan, jenis bahan. So P dan Q, Q ni sebenarnya apa? So jenis bahan dalam P dan Q dia ada kuprum. So yang ini adalah bronze kan? Bronze, Z maksudnya dia ada SN. Ha, nanti kita tengok dia punya ni. Namakan atom X. Atom X yang ini apa benda? Yang ini. Okay, cikgu nak tunjuk soalan je tau. Bandingkan susunan atom dan terangkan sifat kekerasan. Nampak tak? 7 markah. Dia tanya sebab apa kuat lagi? Ini soalan trial negeri Johor. Set 2. Tak payah jawab. Nanti kita jawab. Kita tengok dulu soalan. Kita tengok trial nombor 1. Ha, yang ini dia saja nak buat psikologi kita, bagi emosi kita terganggu. Dia letak nombor 1, tiba-tiba bentuk macam ni. Ramai student bila nampak, alamak, alloy, aku tak sedih yang ini. Ha, dia digelabah lah. Okay, so dia bagi karbon dengan X. Okay, lepas tu dia kata, oh dia dah bagi tahu dah ni, atom alloy keluli. Keluli. Keluli maksudnya karbon campur apa kelas? Karbon campur apa? Ha, pandai. Ferrum. Lepas tu soalan tanya apa? Namakan X. X tu adalah ferrum lah tu tadi. Lepas tu dia tanya, 3 markah eh. Alloy keluli biasanya digunakan dalam pembinaan bangunan dan jambatan kerana kekuatan tegangannya. Key dia dekat kekuatan. Terangkan sebab apa keluli digunakan dari segi susunan atom dia. Kekuatan tadilah sebab apa dia kuat. Size dia berbeza, susunan tak teratur, apabila daya dikenakan, lapisan atom sukar untuk mengelongsor. Ayat yang sama. Lepas tu dia tanya, namakan alloy yang terbentuk sekiranya kromium ditambah dekat keluli tu. Ha, tambah kromium jadi apa kelas? Jadi apa? Jadi cantik. Tak boleh cakap cantik sebab dia kata namakan alloy. Alloy kita adalah dia jadilah stainless steel ataupun keluli nirkarat. Okay. So cikgu nak tunjuk banyak lagi contoh soalan tapi kamu boleh tengok sendiri ni alloy dia tanya semua benda yang sama. 5 markah. Sekejap cikgu laju-lajukan je ni. Ni alloy Selangor. Dia bagi bronze. Dia tanya sebab apa gangsa sesuai digunakan dari segi susunan atom dia. Explain 3 markah. Lukis 2 markah. Semua yang tadi yang cikgu bagi. Ini pasal alloy. Dia bagi kromium, karbon, besi. Lepas tu dia tanya sebab apa bahan Y lagi kuat, lagi keras daripada besi. Bahan Y tu apa? Bahan Y tu dia adalah sejenis alloy lah. Besi, karbon, kromium. So dia adalah stainless steel. So dia tanya sebab apa alloy lagi kuat. Nampak tak? Sama je. Bentuk pattern soalan tu. Adalah kat bawah ni semua sama je. Tak nak tunjuk lagi. Okay. Banyak sangat sama. Ha, poin dia nak cakap soalan senang je. Boleh faham? Boleh? Boleh faham? Kalau nak try, boleh try satu soalan. Kalau tak try pun kamu try objektif sambung sampai 20 pun dah okey. Okey, so cikgu akan teruskan esok kaca ni sikit sahaja. Cikgu akan pergi kaca dia diperbuat daripada apa? Daripada silika. Esok cikgu explain sikit. Lepas tu 4 jenis kaca. Direct je cikgu bagi yang slide tu kat kamu kejap lagi. Cikgu explain benda yang paling soalan suka tanya kat bahagian ni, bahagian ni, bahagian ni. Kegunaan kaca apa benda? Benda ni, benda ni, benda ni, habislah kaca. Terus kita akan masuk kepada seramik. Pendek-pendek sahaja. Yo, tak sedar kan? Sekejap, cikgu tunjuk ni. Cikgu tunjuk kat kamu yang notes tadi kan. Cikgu ambil dekat apa? Dekat Google je. Tapi cikgu suka notes ni. Before this pun cikgu cakap dekat Pro Max. Cikgu sangat suka notes ni. Dia daripada GeoCity apa tah, dia punya website. Okay. Kaca.
Kaca kan? Esok waktu kita nak belajar tu, cikgu estimate subtopik 2, 3, 4 ni dalam masa 1 jam dah boleh habis. Ha, cikgu akan explain dia je. Kaca ada 4 jenis. Benda ni, benda ni, benda ni, benda ni. Soalan suka tanya benda ni, boros sedikit. Sebab apa boros sedikit ni macam mangkuk pirate dekat rumah kan. Kalau kita masak guna kaca tu yang macam kaca dia warna coklat sikit tu. Ha, kat rumah senang dia. Nanti esok cikgu tunjuk mangkuk-mangkuk cikgu. Ha, so soalan suka tanya yang itu. Soalan suka tanya kaca diperbuat daripada apa? Jenis kaca ada 4, apa benda? Kegunaan kaca ni apa benda? Dah selesai subtopik 2. Lepas tu kita akan pergi subtopik 3. Nampak tak betapa sikitnya subtopik 3? Ha. Kita belajar pasal apa? Seramik. Seramik diperbuat daripada tanah liat. Buat ambil tanah liat bentuk-bentuk bagi dia jadi cantik. Lepas tu kita panaskan dengan sangat gila kuat. Lepas tu dia jadilah kuat. Dia jadilah keras. Harden permanently to form ceramic. Dia sangat keras, dia adalah rapuh. Dia digunakan untuk apa? Yang penting ni kegunaan. Diperbuat daripada apa? Kegunaan. Itu je penting. And then kita akan pergi composite material. Composite material ada satu, ada lima. Satu, dua, tiga. Lepas tu ada kawan. Empat, lima ni kawan. Fiber optik dengan fiber glass. Lepas tu habis. So sangat pendek topik ni. Tu esok eh. Cikgu send lah. Boleh cikgu send nota ni dalam Telegram. Okay. Tapi before tu cikgu nak invite dulu. Invite. Kita terus invite tiga. Ke satu-satu. Satu-satulah dulu. Cikgu pergi kepada Alfian dulu. Alfian ready? Ah, dia daripada Perlis lah, Penang. Betul tak Alfian? Silakan. Silakan. Ya, yeah, di situ. Alfian, boleh dengar suara cikgu? Okey, boleh, boleh. Cikgu dengar tak? Dengar. Okay. Macam mana perasaan lagi 5 hari nak dapat result? Sedikit nervous. Macam mana? Macam mana? Nervous juga. Nervous eh? Nervous juga. Alfian, cuba kenalkan diri. Alfian sekolah mana? Sekolah harian ke? Sekolah asrama ke? Macam mana? Okay. Hai, Assalamualaikum geng. Okay, nama saya Alfian Muhammad Alfian Haikal bin Hafizi. Dan korang boleh panggil Abang Pian. Okay. Dan ya. Abang Pian. Saya dari SMKA Al-Irsyad, Pulau Pinang. Okay, Wang Utara. SMKA. Sekolah Menengah Kebangsaan Agama eh? Yup. Ya. Yeah. Okay. Agama apa? Agama Al-Irsyad, Pulau Pinang. Al-Irsyad Pulau Pinang. Duduk asrama ke duduk harian lah rumah? Harian. Ha, harian. So saya Alfian cuba cerita sikit belajar online ni macam mana? Okay. Saya cerita sikit lah cikgu. Okay gang. Boleh benar. Boleh. Banyak pun boleh. Okay. Okay first kali saya ni dari pelajar asrama. Okay dari form 1 sampai form 4. And then time form 5 disebabkan kita PKP kan dalam bulan 3 macam tu. Cuti sekolah. Cuti sekolah kan. So saya macam time tu form 5 boleh masuk asrama. So saya fikir balik. Kalau masuk asrama 3 bulan tak boleh balik kan. So bukan itu masalah dia. Masalahnya macam kalau duduk asrama ni macam susah belajar sikit. Bagi saya lah kan sebab biasa kot. Tak biasa belajar kat asrama. Betul. Dia macam pelik sikit lah kan. So saya ambil Ya betul. Take action untuk berulang. Okay sepanjang form 5. And then macam cikgu tanya tadi, macam mana saya manage time sebagai pelajar berulang. Okay. First kali macam waktu online tu Alfian macam mana? Sebab dia orang ni cikgu duk tengok banyak komen. Macam duduk kat rumah kan, macam kita tak boleh keluar rumah kan. Lepas tu macam nak manage masa kat rumah, nak belajar online lagi, nak manage rumah lagi. Macam mana tu? Nak stress okay. Lagi, nak manage masa. Betul. Okay. So saya bagi tips sikit. Okay as a student yang berulang ataupun ialah kan online class. Betul. Yang berada di rumah. Okay macam saya ni, kita kena plan, okay, daily routine kita, okay, untuk setiap hari, okay. Sebab apa? Sebab kita ni as student, tak boleh sangat tau pressure diri kita untuk setiap hari kita study. Setiap masa kita study, tak boleh sangat, okay. Itu akan menyebabkan mental kita punya macam susah kan. Koyak. Koyak, okay. Mental koyak. Betul? Okay.
So apa yang saya nak cakap ni, kita kena plan daily routine kita. Okay, kita kena bahagi dua, iaitu kesihatan diri dan juga study. Okay, saya beri contoh lah macam hari ni, hari Sabtu, okay. Korang join dari pagi tadi, pukul 9 je kan?